Kebetul, pada para peserta selamat datang uh, ke dalam wacana kita pada malam ni. Insyaallah dalam seminit dua lagi kita akan mulakan lah. Sebelum tu untuk para peserta yang dah masuk, kita uh, inilah kita nasihatkan untuk uh, letakkan kepada mod ya, silent mode sepanjang uh, wacana kita ni akan berlangsung. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat datang kami ucapkan. Kami dari Akademi Jawa Malaysia. Malam ni kita akan uh, bersama-sama dalam uh, wacana buku dan pemikiran ketujuh uh, bersama uh, dengan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Faiz Ahmad Faiz Hafizuddin ataupun lebih dikenali sebagai Tio Faiz uh, membicarakan tentang buku Panduan Bangsa Iaitu mengandungi akhlak, adab dan pergaulan, pergaulan dan lain-lain yang dikarang oleh uh, Almarhum Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi Al-Qadahi. Baik, pada malam ni uh, sesi kita akan bermula dengan uh, pengenalan kepada Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi yang akan dibentangkan oleh Ustaz Abdul Aziz Zubair iaitu uh, salah seorang yang menyusun eh manakik Tuan guru yang kita letak kat yang, yang ada dilampirkan di hadapan buku ni. Uh, kemudian kita akan terus kepada sesi Ustaz Ahmad Faisal Presidenlah. Ah eh. uh, untuk pengetahuan buku panduan bangsa ni kita di Akademi Jawim Malaysia baru terbitkan dalam baru beberapa minggu. ini uh, antara terbitan baru kami lah. boleh didapatkan di Shopee. Uh, ataupun kalau nak tahu maklumat lanjut boleh juga dah, boleh juga ambil tahu di uh, Facebook Akademi Jawi Malaysia. Baik, uh, tanpa melengahkan masa, saya kira bolehlah kita teruskan ya, kepada sesi pertama kita pada malam ini uh, iaitu uh, tentang pengenalan Puan Guru Haji Ahmad Hashimi Uh, dengan itu saya menjemput Ustaz Abdul Aziz bin Zubir untuk memulakan pembentangannya. InsyaAllah. Al-Fatihah. نغسل المريض دراسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbish li sadri wayassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik yang dihormati Ustaz Muhammad Amir Ashraf bin Rosdin selaku moderator program kita pada malam ini. Ya. Yang saya hormati Ustaz Muhammad Shukri Rosli, Pengerusi Akademi Jawi Malaysia, barisan penyunting Akademi Jawi Jatuh kuasa teknikal wacana malam ini Dan yang saya raikan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Faiz Hafizuddin Timbalan Tanfidhiyah Nahdlatul Ulama Malaysia Terusnya para penonton yang mengikuti wacana ini secara langsung Secara pelantar Zoom maupun secara Facebook Live Baik, syukur kepada Allah SWT kerana pada malam ini kita dapat Bersiaran langsung di aplikasi Zoom Akademi Jawi Malaysia dalam wacana buku dan pemikiran. Yang ni buku yang kita akan bicarakan iaitu buku panduan bangsa yang baru saja diterbitkan oleh pihak Akademi Jawi Malaysia. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada Akademi Jawi Malaysia kerana sudi menjemput saya untuk sedikit perkongsian tentang latar belakang pengarang bagi buku panduan bangsa ini iaitu Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi. Baik, sebelum saya pergi kepada pengenalan Tuan Guru, suka saya sebutkan sedikit penghargaan kepada penulis awal biografi Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi. Di slide kedua, insyaAllah. Iaitu saudara Muhammad Zafri bin Muhammad Zaini. Beliau antara yang awal sekali yang menulis secara lengkap biografi ataupun manakib Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini yang mana beliau mula menyelidik seawal bulan November 2019 hingga siap secara ringkas kajian tersebut dalam bentuk risalah. Walau bagaimanapun risalah itu tidak dicetak dan beliau ada kongsikan kepada saya dan siap pada 6 November 2020. Baik ada saya lampirkan boleh tengok wajah beliau dan risalah yang beliau hasilkan dan kemudiannya beliau kongsikan di Facebook peribadi beliau dan kemudiannya seorang yang saya perlu sebutkan juga Tengku Yusuf yang mana kita sedia maklum seorang pencari manaqib Tuan-tuan guru, alim ulama di Sinanyu, Tanah Melayu Maupun di Kepulauan Alam Melayu ini Beliau kongsikan pula tentang manaqib Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi Yang mana pada masa itu ditulis Tuan Guru Haji Ahmad skor Baik dari sinilah saya kira mulalah masyarakat Mula kenal tentang Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini ataupun dikenali di kampung Pajak Song dan juga di sebelah seberang perai ini dengan nama Tuan Guru Haji Ahmad Skor ataupun Haji Ahmad Hashimi Baik, slide seterusnya Baik, siapakah dia Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini? Baik, bagi di sebelah seberang perai ini bila saya bertanya kepada generasi yang boleh kata yang berusia masing-masing tidak mengenali bila disebut nama Haji Ahmad Hashim tapi bila mana disebutkan Haji Ahmad Sko maka ramai lah mula kenal tentang sosok tubuh Tuan Guru Haji Ahmad Hashim ini baik nama penuh beliau ialah Haji Ahmad bin Muhammad Hashim bin Sa'id yang mana leluhur beliau telah berasal daripada sebelah Batani orang Batani yang tinggal di kampung naga di sebelah negeri Kedah sana. Baik, gelaran yang popular ialah Haji Ahmad Skor. Nanti saya akan uh, sebutkan kenapa yang beliau diberi gelaran Ahmad Skor itu. Walaubagaimanapun dalam kitab-kitab yang beliau karangkan, nama pena yang beliau sering gunakan ialah Ahmad Hashimi. Sebenarnya nama ayahandanya hendanya Muhammad Hashim. Jadi Ahmad Hashimi. Begitu juga dengan sahabat-sahabat yang lain-lain. Kebanyakannya menggunakan nama pena begitu mana Haji Ahmad bin Abdul Malik dia menggunakan nama Haji Ahmad Maliki dan lain-lain lagi dan juga tuan guru Haji Ahmad Hashimi juga kadang-kadang menggunakan nama Ahmad Al Hashimi dan karya yang awal yang saya dan seorang lagi penulis dapat kesan beliau menggunakan Ahmad Hashim Al Qadahi sebenarnya tempat negeri kelahiran beliau baik beliau dilahirkan pada 1 Mei 1904 dan tempat lahir beliau ialah di Yan, Kedah Darul Aman. Walaupun beliau ini salah seorang tuan guru yang menetap yang berasal daripada seberang perai, beliau dilahirkan di Yan Kedah kerana pada ketika itu ayahanda beliau dan keluarganya menetap di Yan Kedah kerana ayahnya bekerja sebagai kerani di pejabat daerah di Yan. Kemudian mereka berpindah ke Kulim dan Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini membesar di Kulim dan seterusnya beliau dihantar pulang ke kampung halamannya di kampung Pajak Song di Kepala Batas Pulau Pinang. Dan Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi wafat pada 25 Disember tahun 1993 dan saya kira antara murid awal Syekh Abdullah Fahim yang lanjut usianya. Baik, Beliau ini, Tuan Guru Raja Ahmad ini merupakan salah seorang tokoh alim, ulama kaum tua yang meniupkan semangat kebangsaan walau bagaimanapun namanya seakan tenggelam. Dibandingkan dengan rakan-rakan seangkatan yang lain seperti mana Almarhum Tuan Guru Datuk Haji Ahmad Badawi, Almarhum Tuan Guru Haji Abdul Rahman Berbu dan lain-lain lagi. Namanya seakan tenggelam hampir 28 tahun setelah pemergian beliau namanya tenggelam Namun Alhamdulillah saya berterima kasih banyak kepada uh, penerbitan Akademi Jaya Malaysia kerana sudi menerbitkan buku panduan bangsa sekaligus dapat menaikkan semula nama beliau uh, di mata uh, pencipta-pencipta tuan guru dan juga di mata khalayak masyarakat yang lain. <coughs> Baik, uh, seterusnya, seterusnya <coughs> dalam kita hendak mengenali tuan guru Haji Ahmad Syimi ini perlu kita selidik bagaimanakah latar pendidikan tuan guru itu sendiri. Sebenarnya kanak-kanak yang lain, tuan guru beliau belajar secara formal dan juga tidak formal. Baik, beliau memula bersekolah di Sekolah Melayu Kulim kerana pada ketika itu tuan guru Haji Ahmad Hashimi beliau menetap di Kulim mengikut uh, tempat kerja ayahandanya di pejabat daerah Kulim kerana ayahnya bekerja sebagai seorang kerani di situ. Baik. Setakat Dajah 3 di Sekolah Melayu Kulim. Beliau kemudiannya dihantar pulang. Ke kampung Halaman. Bermaksud di kampung Pajak Song itu. Sudah ada tinggal keluarga Datuk beliau. Dan di kampung Pajak Song. Beliau bersekolah di Sekolah Melayu Permatang Bertam. Yang menarik untuk saya ceritakan. Sekolah Melayu Permatang Bertam ini. Menurut Almarhum Tan Sri Haji Datuk. Omar Muhammad Hashim yang mana mantan pengurusi Lembaga Penasihat Arkib Negara Sekolah Melayu Matang Bertam ini merupakan antara sekolah Melayu yang terbesar di daerah utara dan banyak melahirkan tokoh-tokoh di Malaysia ini antaranya tidak lain tidak bukan Tun Abdullah Ahmad Badawi dan YB Datuk Sri Rizal Marikan dan lain-lain lagi ini sekolah yang kira berjasa lah banyak melahirkan ramai tokoh-tokoh yang hebat termasuklah juga tuan guru Haji Ahmad Hashimi. Baik di sekolah Melayu Matang Bertam tuan guru hanya bersekolah setakat darjah 4 saja. Yang mana kita sudah maklum apabila selesai darjah 4 seorang kanak-kanak Melayu boleh apa nama memilih jalan untuk menjadi guru. Tetapi tidak bagi tuan guru Haji Ahmad Hashimi ini ayahandanya memandang lebih jauh dari situ mungkin hendak menjadikan anaknya ini seorang alim ulama yang mana ayah sendiri menghantar beliau pada tahun 1923 disebut oleh Tuan Guru Haji Ahmad Syimi sendiri dihantar ke Mekah dan ditempatkan di sebuah madrasah Al-Khairiyah di Mekah. Menarik di sini kerana kita dapat tahu nama madrasah di Mekah yang menjadi tempat belajar Tuan Guru Haji Ahmad Syimi. Baik. Walau bagaimanapun Tuan Guru hanya sempat belajar selama dua tahun di Madrasah Al-Khairah di Mekah. Kemudian berlakulah disebut Perang Wahabi. Saya jumpa satu rujukan dipanggil perang itu Perang Wahabi. Sebenarnya perang itu antara perang Kerajaan Arab Saudi dengan Kerajaan Hashimiyah. Kerajaan Arab Saudi pada ketika itu dipimpin oleh Ibn Saud, Raja Saud dan Hashimiyah, Kerajaan Hashimiyah pula dipimpin oleh Syarif Hussein. Yang mana tentera Syarif Hussein kalah dan sekolah Madrasah Al-Khairiyah di Mekah itu ditawan oleh tentera kerajaan Arab Saudi. Maka Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi bersama penuntut-penuntut lain tidak dapat bersekolah, dipindahkan pula ke sekolah yang lain oleh guru-guru di situ untuk memberi pendidikan yang terbaik untuk anak murid penuntut-penuntut dari tanah Melayu ataupun daripada serata dunia pada waktu itu. Yang menariknya sekolah kedua disebut sendiri oleh Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi melalui satu wawancara oleh pihak Arkib Negara namanya ialah Madrasah al-wataniyah di Mekah. Tentang perkataan al-wataniyah ini saya kira boleh insyaAllah akan dikupas oleh Al-Fazil Ustaz Yufaiz lepas ini. Bagaimana dua nama madrasah ini, yang pertama al-khairiyah kita boleh lihat di tanah Melayu ini ada nama madrasah yang diasaskan oleh tuan guru daripada kalangan orang Melayu mengambil sebenarnya nama madrasah-madrasah di Mekah. Dan nah, kemudian masa al wataniah kita nampak sudah ada nampak ada semangat kebangsaan di situ juga di Mekah. Walau bagaimanapun daripada dua masa ini saya hanya saya cuma sempat ataupun jumpa sempat berjumpa catatan tentang madrasah al-khairiyah saja. Manakala masa al wataniah tidak dinyupai sumber tentang kewujudan. Barangkali ditutup lebih awal dan tidak sempat dicatatkan dalam rekod kerajaan Arab Saudi. Seterusnya apabila <coughs> Pada penghujung tahun 1924, para penuntut di Madrasah Al-Wataniah termasuk juga Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini diarahkan supaya pulang. Pulang ke Tanah Melayu kerana berlaku kekacauan di Mekah. Dan saya kira banyak lagi Tuan, Tuan Guru yang lain, para penuntut yang lain juga diarah pulang. Dan sekembalinya, Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi di Pulau Pinang, <coughs> beliau kemudiannya ditempatkan di satu madrasah yang yang sangat terkenal lah di Pulau Pinang itu Madrasah Al Masyur Pulau Pinang. di sini menarik juga kerana pada masa Tuan Guru Haji Ahmad Shimi uh, mendapat pendidikan di sini mudirnya pada ketika itu ialah uh, Syekh Muhammad Abbas Bakar Rafiq ah, merupakan salah seorang uh, tokoh kaum tua. Sebelum daripada Syekh Abbas Bakar Rafiq ah ni yang awal sekali ialah Syekh Al-Hadi ini pemuka kaum muda. Kemudian seterusnya ialah Syekh Abdullah Maghribi. Juga kaum muda. Kebetulan, <coughs> apabila Tuan Guru Haji Ahmad Syemi, pada tahun 1924, bersekolah di Madrasah Al-Masyur ini, bila mendapat didikan di bawah mudir daripada aliran kaum tua. Beruntung pada beliau. Dan di sini juga beliau dapat juga <coughs> belajar dengan guru-guru daripada kalangan bangsa Arab yang hebat-hebat. Antaranya mudir, kemudian peluang kanan, Syekh Muhammad Husin Bakar Rafiq, adik kepada Syekh Abbas, kemudian antara lain Syekh Ibrahim, Syekh Bukhari dan juga Syekh Hamiduddin Hamidi. Menarik saya sebutkan Syekh Hamiduddin Hamidi. Hamidi ini ialah Syekh ini namanya tidak saya jumpa dalam catatan sejarah Madrasah Al-Mashhur. Nama-nama yang lain dapat dijumpai tetapi nama Syekh Hamiduddin Hamidi ini kalangan bangsa Arab ini tidak ditemui. Bermaksud ini satu penemuan yang baru yang boleh dicatatkan dalam sejarah Madrasah Al-Mashur Pulau Pinang. Baik di sinilah di masa inilah Tuan Guru Haji Ahmad Syimi mendapat apa nama belajar banyaklah bidang ilmu agama dan juga berpeluang mempelajari bahasa Inggeris pada sekolah pada persekolahan Sisi Petang. Sehingga di sinilah beliau dapat apa nama mendapat didikan pelajaran bahasa Inggeris dan kemudian dapat memantapkan pengetahuan ini lagi. Baik. Beliau walaupun bagaimanapun hanya sekitar 3 tahun saja di Al Madrasah Al-Mashur Pulau Pinang. Setelah itu mengikut daripada wawancara yang beliau ada sebutkan, beliau ingin melanjutkan pelajaran ke Mesir pada sekitar tahun 1927. Walau bagaimanapun, Tuan Guru Haji Ahmad Syimi menyebutkan bahawa hasratnya tidak kesampaian dan beliau tidak memaklumkan kenapa hasratnya tidak kesampaian. Saya juga berfikir kenapa beliau tak dapat melanjutkan pelajaran ke Mesir Adakah sama ada masalah kewangan Ataupun masalah aliran kaum muda yang begitu tebal di sana Dengan pengaruh-pengaruh yang hebat di sana Yang mungkin akan disentuh oleh InsyaAllah al fadil Ustaz Fiyu Faiz lepas ini Baik Apabila hasrat beliau tidak tercapai Mengikut daripada riwayat Waris kepada Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi Beliau melakukan satu siri kembara ilmu Pergi ke sebelah negeri-negeri Pantai Timur Tuan Guru Haji Ahmad Hashim ini Seorang yang suka menambahkan ilmu pengetahuan Apabila beliau, beliau sudah dapat satu cabang ilmu Dan beliau sudah mahir Beliau ingin dapatkan Cabang ilmu yang lain pula Jadi beliau bergerak ke Kelantan Dan dipercayai di Kelantan Beliau berguru dengan Almarhum Tok Kenali Di Pondok Tok Kenali Dan Persahabat baik dengan Anak-anak Tuan tuang guru untuk kenali iaitu tuang guru Haji Saleh untuk kenali bahkan mereka sahabat baik dan tuang guru Haji Saleh juga pernah tidur bermalam di rumah tuang guru Haji Ahmad Syahmi di Pajak Song begitu erat sekali hubungan mereka seterusnya tuang guru juga bergerak ke Terengganu di Terengganu beliau sebutkan sendiri beliau berguru dengan seorang alim tafsir dari Singapura iaitu Syekh Muhammad Fadzrulloh Suhaimi dan kemudiannya hingga ke Patani. Menarik saya sebutkan di Patani ini ialah ada satu riwayat, satu cerita di Patani ada satu perasmian masjid di sana di sebelah Sadau sana dan mereka menjemput Syekh Abdullah Fahim sebagai wakil di sebelah Semenanjung ni ataupun sebelah utara. Walau bagaimanapun Syekh Abdullah Fahim menghantar beliau, Tuan Guru Haji Ahmad Syemi mewakili uh, Syekh Abdullah Fahim bermaksud tentulah uh, tuang, apa Syekh Abdullah Fahim ini memberi kepercayaan penuh pada anak murid uh, yang menjadi kesayangan beliau. Baik. Setelah selesai di Patani <coughs> beliau menuntut pula dengan Syekh Abdullah Fahim seorang ulama yang tersohor penentu tarikh kemerdekaan tanah Melayu di Madrasah Da'iratul Ma'arifil Wataniah Kepala Batas. Di sini Tuan Guru sebutkan sendiri beliau berguru dengan Syekh Abdul Fahim sehingga tahun 1930. Dan <coughs> apabila di sinilah beliau bersahabat baik dengan anak anda Syekh Abdul Fahim yang sulung iaitu Haji Muhammad Ghazali. Dalam catatan sejarah Syekh Abdul Fahim sangat sukar hendak mendapat maklumat tentang Haji Muhammad Ghazali ini. Tapi setelah saya dan sahabat mengkaji, Alhamdulillah dapat ditemukan sedikit catatan yang mana Haji Umar Azali ini antara sahabat baik kepada tuan guru Haji Ahmad Hashimi ini. Setelah itu beliau juga sahabat baik dengan almarhum tuan guru Datuk Haji Ahmad Badawi dan menjadi antara anak murid yang akrab dengan Syekh Abdullah Fahim. Baik, pada tahun 1931 seperti yang kita sudah maklum, Syekh Abdullah Fahim telah dijemput oleh Sultan Perak pada ketika itu untuk menjadi mudir. Mudir di Marsah Idrisiah Baik di sini ada catatan yang menarik kerana dalam daripada mulut tuan guru sendiri dalam wawancara itu disebutkan bahawa beliau dan seorang lagi tuan guru iaitu tuan guru Haji Muhammad Mahyudin bin Said ditugaskan untuk menggantikan a uh, uh, Abdullah Fahim mengajar di Dairatul Ma'arifil Wataniah. Bermaksud di sini ada dua orang yang menjadi murid uh, utama kepercayaan tuan guru Syekh Abdullah Fahim iaitu beliau dan juga Tuan Guru Haji Muhammad Mahyuddin. Baik suka saya sebutkan Tuan Guru Haji Muhammad Mahyuddin ini juga antara guru yang tidak dikenali. Tapi beliau ialah abang kepada Ustaz Haji Abu Bakar Al-Bakhir. Yang mana bila dikaji rupanya ramai antara anak murid Syekh Fahim yang bergerak mengikut Syekh Fahim ke Idrisiyah. Walau bagaimanapun dua orang ditinggalkan. Idan di Yaitul Ma'arif untuk memimpin ada itu lemah arif bermaksud dua orang ini tentulah orang yang hebat yang diberi kepercayaan oleh Syekh Abdullah Fahim menjaga sekolah yang diasaskannya pada tahun 1925 itu. Okey baik tuan guru Haji Hamid Ashimi ini adalah antara pelajar-pelajar lanjutan di Darul Ulum Ma'arifil Bermaksud sebelum beliau berguru dengan Syekh Abdullah Fahim beliau dah mendapat didikan di sekolah-sekolah yang lain. Dan antara rakan-rakan yang seangkatan dengan beliau di Da'iratul Ma'arifil Wataniah ini antaranya seperti Tuan Guru Haji Abdul Halim Al-Hadi. Yang ini merupakan antara murid awal Syekh Abdullah Fahim, kemudiannya Umrahum, Ustaz Haji Abu Bakar Al-Bakir dan juga Tuan Guru Haji Muhammad Mahyudin Sa'id. Mereka ini antara yang pelajar-pelajar lanjutan yang berguru dengan Syekh Abdullah Fahim. Okey baik seterusnya seterusnya baik suka saya sebutkan juga tuan guru Haji Ahmad Hashimi ini mungkin kerana kepercayaan Syekh Abdullah Fahim kepadanya beliau telah diminta sendiri oleh Syekh Abdullah Fahim untuk pergi menetap di Tasik Junjung seberang Perai dan untuk mengasaskan sebuah sekolah yang mana sekolah itu dinamakan Mahad Al-Islami Tasik Junjung. Suka saya sebutkan juga. Ada dua orang murid Syekh Abdullah Fahim. Yang mengasaskan sekolah. Dan saya yakin ada ramai lagi. Antaranya ialah Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi. Mengasaskan Mahad Al-Islami Tasik Junjung. Dan juga Ustaz Haji Abu Bakar Al-Baqir. Mengasaskan Ma'ahad Iyah Al-Sharif di Gunung Semanggul. Baik. Menarik di sini disebut daripada riwayat daripada mulut tuan guru Haji Ahmad Hashimi sendiri Mahat al-Islami Tasik Junjung ini adalah daripada hasil pemikiran Syekh Abdullah Fahim sendiri. Dari situ kita nampak bagaimana hebatnya tuan guru Syekh Abdullah Fahim ini beliau bukan saja mengasaskan madrasah dan iratul ma'arifil kepala batas juga merupakan antara orang penting di sebalik mengasaskan Mahat Islami walaupun anak muridnya tuan guru Haji Ahmad Syimi yang mengasaskan tapi beliaulah antara apa individu di belakang yang menyuruh anaknya anak muridnya mengasaskan Mahat al-Islami Tasjunjung bahkan tanah Wakaf aa, tapak pembinaan Mahat al-Islami Tasjunjung juga atas nama Syekh Abdullah Fahim aa, ini adalah antara penemuan yang kami dapat semasa mengkaji tentang sejarah aa, sekolah aa, Mahat al-Islami Tasjunjung ini baik pada tahun 1935 beliau mengasaskan sekolah ini dan menetap di Sik Junjung, meninggalkan kampung halamannya di Pajak Song dan duduk di sana dan hanya pada tahun 1937 sahaja barulah bangunan sekolah Al-Mahad Al-Islami siap dibina. Dan di dan tahun 1937 inilah digunakan sebagai tahun pengasasan Mahad Al-Islami Tasik Junjung. Baik di sini beliau bukan saja sebagai pengasas tetapi juga sebagai mudir guru besar di Mahat Al-Islami Tasik Junjung Baik, apabila beliau mengajar di sini banyaklah halangan pada awalnya. Kena kawasan ini pada awalnya kawasan yang dikelilingi oleh hutan dan sebagainya. Namun, terbakat kesabaran beliau dapat juga membangunkan Mahat Al-Islami Tasik Junjung ini dan dapat menerima ramai lah ramai murid yang dapat bersekolah di sekolah ini. <tuh> Baik. Seterusnya, pada tahun 1949 oleh kerana sudah ada pengganti beliau Tuan Guru Haji Yaakob, maka beliau pun akhirnya pulanglah ke kampung halamannya di kampung Pajak Song, Kepala Batas dan meninggalkan madrasah atau mahat yang diasaskannya di Tasik Junjung. Baik di sini beliau tidak hanya mengajar ataupun menjadi imam di masjid beliau dilantik sebagai mudir di sebuah sekolah Arab di Pajak Song yang mana nama sekolah sekolah Arab itu ialah Ma'had At-Taqadum al Pajak Song. Dan di sini selain daripada menjadi mudir, beliau juga <coughs> uh, dijemputlah uh, sebagai dilantik sebagai imam uh, masjid Jami' Pajak Song dan juga mengajar di Da'iratul Ma'arifil Wataniyah iaitu pada tahun 1954 yang mana dijemput sendiri oleh sahabat karibnya iaitu Datuk Haji Ahmad Badawi untuk mengajar di Da'iratul Ma'arifil Wataniah Kepala Batas. Bermaksud sekembalinya beliau pulang ke Pajak Song beliau mengajar di di di, buah, di dua buah sekolah iaitu Ma'had At-Taqaddum Al-Watani Pajak Song dan juga satu lagi Da'iratul Ma'arifil Wataniah Kepala Batas, dua buah sekolah. Dan <coughs> beliau mengajar sehingga tahun 1977 yang mana beliau sebutkan sendiri daripada wawancara tersebut beliau bersara atas faktor usia usia yang lanjut tetapi bila saya cuba buat kajian ada mungkin beberapa sebab yang lain beliau berhenti mengajar pada tahun 1977 barangkali beliau berhenti mengajar setelah pemergian sahabatnya iaitu Tuan Guru Datuk Haji Ahmad Badawi pada bulan Mei 1977 itu cuma pandangan saya sajalah. Okey baik seterusnya. Baik. Ini antara yang menarik dalam diri Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini, beliau bukan saja sebagai mudir, imam, mengajar, beliau juga salah seorang pejuang nasionalis. Bahkan di bahagian arkib negara sendiri melabelkan beliau ini sebagai tokoh menentang Malayan Union. Baik, kita pergi uh, kepada bahagian gagasan Malayan Union. Awalnya diperkenalkan oleh pihak British, satu kertas putih Malayan Union pada 22 Januari 1946. Setelah diperkenalkan gagasan ini, barulah timbul semangat di kalangan orang Melayu untuk bangkit uh, menentang uh, gagasan ini. Yang mana pada sebelum tahun 1946, penghujung 1945 sudah ada persatuan-persatuan uh, yang mula tumbuh di kalangan orang Melayu antaranya ialah Persatuan Melayu Seberang Perai yang mula diaktifkan semula aktif pada penghujung tahun 1945 dan Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi juga antara yang aktif dalam persatuan ini. Yang menariknya di sini dalam catatan riwayat Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi beliau pada tahun 1946 di satu perhimpunan Melayu di Sekolah Melayu Sungai Bakap beliau telah dipilih dilantik sebagai yang di-Pertua Persatuan Melayu Seberang Perai Selatan. Pada ketika itu mungkin berpecah lagi lah Seberang Perai Utara, mungkin ada persatuannya sendiri, Seberang Perai Tengah ada persatuannya sendiri dan juga Seberang Perai Selatan yang mana Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi menjadi yang di-Pertua. Ketua lah. Maksudnya tentulah ada sebab dipilih sebagai ketua, sudah orang kata apa, terkenal, sebagai mudir pada ketika itu di Tasik Junjung, seorang yang dihormati, berwibawa, tentulah dapat dilantik menjadi yang dipertua. Baik setelah itu persatuan Melayu seberang perai ini kemudiannya digabungkan menjadi satu sahaja itu persatuan Melayu seberang perai sahaja tidak ada lagi utara, selatan dan juga tengah yang kemudiannya dipimpin oleh tokoh yang lain pula antaranya yang boleh saya sebutkan yang dipertua persatuan Melayu seberang perai yang lain antaranya seperti Tuan Hashim bin Awang dan antara tokoh lain juga yang pernah memimpin persatuan Melayu seberang perai ialah Tuan Haji Ahmad Maliki yang juga merupakan anak murid pada Tuan Guru Haji Ahmad Ashimi. Baik, seterusnya kita dapat tahu melalui sejarah persatuan-persatuan ini yang mana ada kira-kira lebih kurang 41 persatu persatuan bergabung membentuk perkembar ataupun kita katakan UMNO pada 11 Mei 1946 yang mana ahli Persatuan Melayu Sebarang Perai juga turut menjadi ahli perkembar termasuklah juga Tuang Guru Haji Ahmad Hashimi sebagai ahli biasa. Saya tak dapat jumpa jawatannya yang lebih tinggi tapi setakat yang dapat dikesan ahli biasa dalam perkembal itu. Baik, seterusnya Pada tahun 1951 apabila ditubuhnya Persatuan Islam Semelaya, Tuang Guru Haji Ahmad Hashimi telah dilantik sebagai ahli jawatankuasa agung. Pas sesi tahun 1953. Ini saya kira antara jawatan tertinggi beliau dalam dalam Persatuan Islam Semelaya ini dan beliau bergerak aktiflah dalam dalam PAS ini antara tokoh-tokoh awal yang lain seperti mana Syekh Abdullah Fahim juga turut sertai Tuan Guru Datuk Haji Ahmad Badawi juga dan juga ramai tokoh-tokoh yang lain mereka aktif dalam PAS ini. Kemudian kita sudah kita maklum pada tahun 1954 ada beberapa peraturan diperkenalkan dalam PAS yang mana ahli tidak boleh lagi dibenarkan dui keahlian di dalam satu parti itu. Maka di sini boleh nampak ada beberapa tuan guru memilih untuk kekal di dalam Persatuan Islam Semelaya dan ada juga di kalangan beberapa orang tuan guru yang memilih untuk kekal di dalam AMNO dan antara yang kekal di dalam AMNO antaranya ialah tuan guru Haji Ahmad Hashimi barangkali kena mengikut jejak langkah uh, Syekh Abdullah Fahim yang turut kekal di dalam di dalam UMNO ini. Baik, ini antara sedikit sebanyak yang dapat dikongsikan tentang peranan beliau dalam uh, siasah. Baik saya patah balik sedikit bahagian gagasan Malayan Union ini. Tuan Guru Haji Ahmad Shimi juga antara yang hadir dalam perhimpunan di Padang Batuus di sebelah perai semasa lawatan dua orang ahli parlimen British yang pada ketika itu dua orang ahli parlimen itu meninjau reaksi orang Melayu terhadap Malay Union. Pada ketika itu disebutkan oleh Tuan Guru sendiri, beliau ada juga dan bahkan bukan sengadar pemahati, beliau dijemput dan akan diminta membaca doa berbelah selesai perhimpunan. Bermaksud sudah ada nampak ketokohan beliau di situ sehingga dapat diminta untuk memimpin bacaan doa di kalangan ramai tokoh-tokoh uh, uh, lain yang ada pada pada ketika itu. Baik, seterusnya, slide seterusnya. Baik, salah satu yang saya dan penulis dapat kesan juga ialah tentang bagaimana bakat Tuan Guru Haji Ahmad Shimin dalam permainan bola sepak. Bahkan melalui permainan atau pasukan inilah beliau mendapat gelaran Haji Ahmad Skor kerana beliau selalu menjaringkan gol dan dari situ beliau mendapat nama Skor. Baik, sejak usia belasan tahun lagi, Beliau ini sudah mewakili pasukan bola sepak bertam estate yang ada pada ketika itu di kawasan inilah kawasan sebelah Kuala Batas ini bahkan menurut riwayat pernah menentang pasukan tentera udara di Raja British pada ketika itu tapi hebatnya pada ketika itulah hingga menentang pasukan British dan bahkan selain daripada itu sejak usia muda lagi pernah juga dibawa hingga ke Singapura bermain bola di sana. Baik, pada tahun 1923 beliau berangkat ke Mekah Kali pertama, bahkan di sana juga mengikut riwayat tertentu, beliau teruskan juga aktiviti beliau barangkali pada waktu lapang bermain bola sepak di sana. Walaupun bagaimanapun, ada satu saksi yang dapat, yang menceritakan bahawa dapat melihat beliau bermain bola sepak, iaitu saksi tersebut ialah Almarhum Datuk Syekh Zakaria Haji Ahmad Wan Besar. Yang mana Almarhum Datuk Syekh Zakaria memberitahu pada waris bahawa beliau menyaksikan sendiri Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini bermain bola sepak bersama Datuk Haji Ahmad Badawi di Mekah sana. Dan di sana memang Datuk Haji Ahmad Badawi cukup terkenal, cukup hebat dan bermain bersama-sama dengan rakan-rakan yang lain lah. Antaranya seperti abang Datuk Haji Ahmad Badawi, Haji Ahmad Ghazali dan juga antara lain dapat disebutkan ialah Haji Sulaiman Palestin. Mereka ini semasa lapang barangkali di samping belajar bermain pada waktu lapang. Bahkan <coughs> dikatakan beliau lah dan juga Datuk Haji Ahmad Badawi memperkenalkan permainan sukan bola sepak di Mekah pada ketika itu dan menjadi tontonan ramai orang Arab di sana ketika mana mereka bermain di sana. Baik, tidak cukup cakap bermain pada akhir sekali pada tahun 1940-an ini mengikut riwayat daripada waris orang kata sekali beliau mewakili persatuan bola sepak Melayu Pulau Pinang dalam Piala Emas Raja-raja yang mana ini adalah penibatan terakhir beliau dalam permainan bola sepak ini. Okey baik. Ini antara saya boleh sebut tentang bagaimana uh, tokoh kaum tua juga bukan sekadar bukan sekadar berdakwah, tapi juga uh, aktif dalam permainan juga. Okay, baik. Seterusnya, sedikit seterusnya. <coughs> baik. Antara sumbangan lain tuan guru Haji Ahmad Shami yang boleh uh, saya sebutkan di sini ialah. <coughs> pada tahun 1948 dapat dikesan melalui satu catatan dalam Government Gazette Penang beliau dilantik sebagai ahli majlis penasihat Islam Pulau Pinang ataupun dalam bahasa Inggerisnya disebutkan uh, Muhammadan Advisory Board Penang dan daripada senarai nama yang tertera dalam gazette tersebut ada dua nama wakil daripada Da'iratul Ma'arif fil Wataniyah iaitu antara lain ialah beliau Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi dan seorang lagi rakannya iaitu Tuan Guru Haji Abdul Halim Al-Hadi. Dua orang ini mewakili, saya kira antara mewakili dan itu Ma'arif Fil Wataniyah sebagai ahli Majlis Penasihat Islam Pulau Pinang. Setelah dikaji lagi, pada tahun 1949 barulah ada nama guru beliau iaitu Syekh Abdullah Fahim yang mana mungkin pada ketika itu sudah dilantik sebagai mufti Pulau Pinang dan seberang perai. Baik, selain daripada ahli Majlis Penasihat Islam Pulau Pinang, beliau juga dan dilantik sebagai ahli majlis kerajaan tempatan Seberang perayaan utara juga sebagai guru pelawat ketuan guru-guru agama semenanjung ini antara sumbangan lain tuan guru Haji Ahmad Ahmad Hashimi baik oleh kerana sumbangan beliau itu beliau dikurniakan pingat jasa masyarakat pada tahun 1977 dan juga pingat ahli mangku negara pada tahun 1983. Dan akhir sekali peranan beliau ialah sebagai penasihat sekolah menengah agama dan yang lalu ma'arif ilawatoniah dan juga sebagai imam di Masjid Bajak Song Kepala Batas. Seterusnya. Uh, Ustaz Aziz. Ya, ya. Yeah. Uh, kita boleh dalam uh, boleh dalam empat ya. minit lagi lah. Boleh ya? Okay. Boleh, boleh. InsyaAllah. Sikit lagi. Panjang lagi pun tak apa. Allah. Uh, saya kan. minta, ma minta maaf, minta maaf Ustaz Faiz. <laughs> Baik, insyaAllah uh, slide seterusnya. Sekarang yang akhir lah, insya Allah. Baik, antara guru dan sahabat yang boleh saya sebutkan di sini ialah guru-gurunya ialah Syekh Abdullah Fahim, Syekh Muhammad Fadullah Suhaimi yang mana beliau berguru di Terengganu, Tok Kenali, Syekh Wan Ismail Abdul Qadir Al-Fatani ataupun dikenali sebagai Pak Da'il, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, Syekh Ahmad Yasin Al-Fadani dan saya yakin ramai lagi antara guru-guru lain yang tak dapat disebutkan di sini yang menjadi guru kepada Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini. Baik, antara sahabat seangkatan beliau, tidak lain tidak bukan ialah Tuan Guru Datuk Haji Ahmad Badawi, Tuan Guru Haji Ahmad Tuan Hussein Kedah, Tuan Guru Haji Hussein Cik Edul yang turut memberi kata pengantar dalam buku Panduan Bangsa, Tuan Guru Haji Abdul Rahman Merbuk, Tuan Guru Haji Saleh Tuk Kenali yang merupakan anda sahabat karib yang pernah bermalam di rumahnya, Tuan Guru Haji Saleh Syekh Osman Jaludin Penanti dan ramai lagi. Dan saya ingin <coughs> kongsikan satu kisah yang yang terakhir lah sebelum saya tamatkan perkongsian saya bagaimana akrabnya beliau dengan Datuk Haji Ahmad Badawi ini ini diceritakan sini oleh waris Datuk Haji Ahmad Badawi kepada saya pada hari terakhir Datuk Haji Ahmad Badawi semasa di perbaringan sakit sakit tuan guru Haji telah melawat Datuk Haji Ahmad Badawi dan kemudian terus membaca doa. Kemudiannya tuan guru Datuk Haji Ahmad Badawi mengaminkan doa tersebut. Seterusnya tuan guru Datuk Haji Ahmad Badawi pula membaca doa dan kemudian tuan guru Haji apa Ahmad Asymi mengaminkan doa. Dan setelah itu tuan guru Datuk Haji Ahmad Badawi pun menghembuskan nafasnya terakhir dan setelah itu waris nampak dengan mata sendiri tuan guru Haji Ahmad Asymi turun. Daripada rumah Datuk Hj. Madawi turun ke bawah. Pergi ke bawah pokok di, dekat dengan rumah tersebut. Dan teriak menangis. Nak menggambarkan betapa akrabnya hubungan antara mereka berdua. Dahkan bahkan dalam satu wawancara dalam akhbar. Pada ketika itu Tuan Guru Haji Ahmad Madawi menggambarkan sahabatnya itu sebagai lilin yang membakarkan dirinya. Ini saya sebutkan antara kisah yang diceritakan oleh waris Tuan Guru Datuk Haji Ahmad Badawi kepada saya yang menunjukkan betapa akrabnya beliau dengan anak-anak anak anda Syekh Abdullah Fahim. baik, saya rasa, saya rasa takat itu sahaja Apa perkongsian saya akan saya ingin memulih laluan uh, sepenuhnya kepada uh, Al-Fadhil Ustaz Ahmad Faiz Hafizuddin. Saya minta maaf kerana mengambil sedikit masa. Baik, saya serahkan semula kepada moderator. Baik, Pak. Um, pak. Panjang lagi pun tak apa. Sedap dengar ni. Allah. Ralik <tik> saya. Masya Allah. Masya <tik> Allah. Dengan panjang lebar lah kita sudah mendengar uh, pengenalan kepada uh, pengarang buku uh, yang kita bicarakan malam ni iaitu Puan Dua Bangsa. Bagi ini kita tepikan uh, Rumi di depan dan Jawi di belakang lah seperti mana biasa terbitan akademi Jawa Malaysia. Baik, sekarang kita akan uh, berpindah pula kepada uh, perbahasan tentang isi kandungan oh uh, panduan bangsa ini sendiri dan juga sejarah peranan kaum tua secara keseluruhannya dalam sejarah kemerdekaan Tanah Air. Uh, untuk uh, pengetahuan peserta juga, tahun lepas kita ada tepikan sebuah buku yang penting ya okay, iaitu Syekh Fahim Fahimi. Di okay, mana Ustaz Ahmad Faizuddin juga adalah salah seorang penulis dalam buku ni. Uh, buku ni tentang uh, peranan kaum tua lah secara keseluruhannya dalam uh, secara kemerdekaan negara kita dan sepenjuangan kebangsaan dan uh, boleh dikatakan uh, dia apa bangsa ni sebagai kesinambungan lah kepada uh, Kusya Fahim tersebut uh, Baik, uh, tanpa membuang masa kita akan uh, bersama dengan Ustaz Ahmad Faisal Fizuddin Timbalan terfiziah 1 uh, Nahdlatul Ulama Malaysia uh, tentang uh, seterusnya uh, saya daun, uh, saya jemput pada tafadhol masyhur. Silakan Ustaz. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah, Min yaumina hadza ila yaumil bahti wal amma ba'du pertama-tamanya terima kasih kepada saudara ustaz akhinal karim ustaz Amir selaku moderator pengerusi majlis kita pada malam ni dan kepada kekanda hamba anak tu banget tuan teja tuan teja dan seluruh keluarga akademik jawilah nah? dan uh, al-fadil akhin al-karim tadi ustaz Abdul Aziz nah? ustaz Abdul Aziz yang saya kira sangat uh, alhamdulillah uh, banyak input-input input yang saya dapat daripada pembentangan beliau tadi tentang manaqib atau biografi eh uh, Al-Fadil atau Syeikh eh? Eh, Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi yang kita bicarakan pada malam ini tentang satu naskah buku yang sangat besar eh, dia panggil manfaatnya kepada bangsa kita khususnya umat Islam bangsa Melayu yang bertajuk Panduan Bangsa. Eh, Masya Allah. Saya pun sebenarnya tak tak, tak sempat eh, ha, dengan ke, kebizian, kesibukan sehari-hari ini. Tak sempat lagi untuk menghatamkan buku ini. Uh, ha, kerana bahasanya kita kena baca dengan dengan menghayati. Nah, dengan orang panggil satu persatu. Nah, ha, kalimah demi kalimah. Kerana beliau ni orang yang, Masya Allah, ha, sebagaimana yang diceritakan oleh Ustaz Abdul Aziz tadi, dikatakan tokoh ulama yang besar nah murid bagi para awliya dan beliau pun kalinya ialah seorang awliya illah, seorang wali min awliya illahi taala anda kerana tu pada malam ni nya salah satu daripada rahmat Allah taala ialah kita berbicara tentang wali min illah, inda zikril awliya tanzilur rahmah di sisi kita menyebut-nyebutkan waliullah itu maka diharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala tu turun uh, melimpahi kepada diri kita tokoh yang hampir tenggelam dalam sejarah tanah Melayu kita yang tidak didendangkan saya cukup-cukup uh, berhutang budi lah kepada uh, penyusun uh, iaitu Ustaz Abdul Aziz Zubir dan Muhammad Zafri saya kira Ustaz Muhammad Zafri ni pernah menghubungi saya di Facebook kalau tak silap saya. Pernah dia menghubungi dan dia send gambar-gambar uh, uh, kitab asal bagi karangan panduan bangsa yang ditulis oleh Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ni. Uh, tak silap saya sekitar dalam 2 tahun lepas kalau tak silap saya. Beliau pernah inbox di Facebook saya kalau tak silap. Beliau dah rasanya Zafri ni Nah? Eh? Alhamdulillah akhirnya buku ni terterbit juga dan <coughs> saya mengharapkan sangat kalau panggil banyak manfaatnya para penontonnya ada pada malam ni yang melihat siaran kita ni kalau boleh dibeli dihadiahkan kepada para penuntut-penuntut ilmu terutamanya di pondok-pondok nah karena tokoh yang mengarang buku ni seperti mana yang disebut oleh Ustaz Abdul Aziz tadi ialah salah seorang tokoh kaum tua nah bahkan uh, saya lihat di depan ni di dalam manakib beliau di hadapan ni diletakkan gambar beliau ketika mana sesi muzakarah alim ulama Semelaya di Kepala Batas. Uh, kalau ada buku tu boleh lihat pada uh, <coughs> uh, uh, pada muka surat berapa ni? eh uh, adik. Jadi Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini orang yang berdiri lima dari kanan. Berartinya Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini orang yang terlibat langsung dalam bahsul masail kalau istilah dalam Nahdlatul Ulama ataupun sesi muzakarah alim ulama semelaya di Kepala Batas sehingga menghasilkan risalah ketetapan majlis muzakarah al ulama semelaya di Kepala Batas. Pertama ini. Pertama. Dan Alhamdulillah risalah ni juga dimasukkan sekali dalam buku yang dikeluarkan oleh Akademik Jawi juga iaitu Syekh Abdullah Fahim tokoh ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah dan pejuang perjuangan kebangsaan. Jadi boleh dilihat di dalam buku tersebut ada kita masukkan sekali dalam buku tersebut risalah ketetapan majlis muzakarah alim ulama Semelaya di Kepala Batas. Yang mana salah seorang daripada yang hadir dalam muzakarah tersebut ialah Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi. Uh, ada dalam gambar Nah, majalah Kalam bilangan 31 Februari 1953. Dan mengikut uh, seorang daripada murid Syah Abdullah Fahim yang masih hidup sekarang ni iaitu Tuan Guru Haji Ahmad Ziyadi. Di dalam majlis tersebutlah Syekh Abdullah Fahim mempernamakan kelompok ulama yang bermuzakarah dan menghasilkan hasil keputusan muzakarah tersebut ditulis dalam bentuk risalah dengan nama Nahdlatul Ulama Malaya yang direngkaskan menjadi Naam. Yang mana nama tersebut tu salah satu daripada nama yang dicadangkan oleh Syekh Abdullah Fahim ketika mana nak ditubuhkan persatuan ulama semelaya. Nah, ini diceritakan oleh Tuan Guru Haji Mak Samankati selaku anak murid Syekh Abdullah Fahim juga. Nah, tapi nama tersebut tidak berjaya digunakan kerana eh, yang digunakan pakai ketika itu ialah Persatuan Ulama Semelaya kemudian bertukar kepada Persatuan Islam Semelaya, kemudian Persatuan Islam Setanah Melayu akhirnya menjadi Parti Islam Semalaysia iaitu PAS sekarang inilah. Jadi uh, <tuh> tujuan daripada besar sekalinya Naam Nahdlatul Ulama Malaysia dihidupkan kembali dengan seizinnya Tun Abdullah bin tuan guru Haji Ahmad Badawi bin Syah Abdullah Fahim ni tujuannya ialah untuk mendapatkan kembali eh apa membangkitkan kembali mengangkatkan kembali perjuangan alim ulama kita khususnya Syah Abdullah Fahim dan ulama-ulama yang sezamannya dan anak-anak muridnya termasuk juga eh dikatakan anak murid beliau yang seperti mana diceritakan oleh Ustaz Abdul Aziz tadi yang sangat dipercayai oleh Syekh Abdullah Fahim. Sehingga diharapkan menjadi duta, mewakilinya dalam pertemuan ke mana-mana. Dan mengganti beliau untuk mengajar di Da'iratul Ma'arif Wataniyah ketika mana Syekh Abdullah Fahim eh, di, di, dijemput untuk menjadi mudir di Madrasah Idrisiyah. Beliau ialah Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi. Jadi tidak ragu-ragu lagi bahawa saya, Syekh atau Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini ialah tokoh ulama kaum tua ahlu sunnah wal jamaah yang bersifat agamis dan nasionalis. Ha, nah, kita kada bunyi nasionalis ini Sering sering gemburkan tolak Islam. Ini tidak tepat. Nah, karena makna nasionalis ha, ialah ibaratun an hubbil watani. Ya, ibarat daripada cintakan tanah air. Nah, ibaratun an hubbil watani wal qaumi mana ibarat daripada cintakan tanah air cintakan negara dan cintakan kaum cintakan bangsa maka perkara ini adalah fitrah yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap jiwa manusia hatta terhadap diri nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kerana itu saya tengok nak tajuk yang diletakkan oleh tuan guru Haji Ahmad Hashimi pada buku beliau Beliau ada banyak mengarang kalau tak silap dalam ni pun disebut ya, eh, dan dilampirkan beberapa karangan-karangan beliau antara lain ya, eh, kisah Sayyidina Musa dan Khadir alaihi masalam. Hmm. Ha. Kemudian ada lagi Kitab kita al at-tasrif al-mutabaddil al mutabaddil at al al-mutabaddil ini kitab sarf ada lagi kitab pelita kanak-kanak dan ada yang di tangan saya ni ialah satu kitab yang dikarang oleh tuan guru Haji Ahmad Hashimi juga iaitu yang bertajuk Tiwa Muddin nah ha? Muddin pada menerangkan pendirian agama dan kitab ni dikatakan dikeluarkan khusus oleh Madrasah Dairatul Ma'arif Wataniyah Kepala Batas Seberang Perai dan ditashih oleh Al-Mufaddal Al-Alim Al-Allamah Al syekh Abdullah Fahim. Uh, ha? dalam tujuan rangkanya untuk memberi pertolongan khairah kepada Madrasah Al-Ihya Usyarif Gunus Manggul. buat menyokong di atas pendiriannya. Jadi buku yang ditulis oleh Syekh Haji Ahmad Hashimi ini di di tasheh dan di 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 dikeluarkan oleh Dairatul Ma'arif Wataniyah di tasheh oleh Syekh Abdullah Fahim ini untuk menolong anak murid Syekh Abdullah Fahim juga iaitu uh, tuan guru Haji Abu Bakar Al Bakir mendirikan satu madrasah uh, Al Ihya Usyarif di Gunung Semanggu. Jadi boleh dikatakan anak-anak murid Syekh Abdullah Fahim ni memang semua orang yang uh, progresif, yang bergerak aktif sama ada membuka madrasah, mengajar, nak menulis kitab dan sebagainya. Walaupun Syekh Abdullah Fahim itu sendiri, nah, kalau kita nak lihat karangan beliau tu memang kurang tetapi uh, an, antara yang dapat uh, kita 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 baca yang dapat kita uh, sempat untuk kita buat masa sekarang lah. wallahualam ke depan masa lagi mungkin uh, akan berjumpa lagi karangan-karangan beliau kita tidak tahu kerana dikatakan beliau ada mengarang uh, beberapa risalah-risalah yang kecil tapi antara lain yang masyhurnya ialah Uh, khutbah Al-Iqaz ya, Yang juga kita masukkan dalam Buku yang diterbit oleh uh, Akademik Jawi Syekh Abdullah Fahim Ulama Ahlus Sunnah Wal Jamaah Dan Perjuangan Kebangsaan Boleh dilihat di sana Bagaimanakah pemikiran seorang tokoh ulama tua ya, Dalam uh, memperjuangkan kemerdekaan Memupuk semangat kebangsaan Semangat hubbul watani minal iman dan begitulah juga eh, yang terjadi kepada murid-murid beliau antara lain ialah Tuan Guru Haji Ahmad Hashim. Jadi kalau kita lihat dalam buku ni, takris beliau sahaja, takris terhadap buku ni. Takris ni maknanya uh, kata-kata teraluan, kata-kata pujian, takaris beberapa kata-kata pujian yang beliau ambil daripada dua tokoh ulama. Yang pertama Syekh Abdullah Fahim itu sendiri sebagai guru mursyidnya. Oh, saya minta maaf sangat-sangat Kerana kurang sehat sikit Dan uh, Yang keduanya ialah Tuan Guru Haji Husin bin Haji Ismail uh, Yang lebih dikenal dengan Tuan Guru Haji Husin Cikdol uh, Ini rakan sahabat Seperjuangan beliau juga Dalam Sama-sama memperjuangkan uh, Kebangsaan dan kemerdekaan Di tanah Melayu dulu Dan tidak tertinggal Beliau juga Sempat mengambil takriz Daripada yang teramat mulia Tunku Abdul Rahman Putra al haj seorang ketua menteri ketika itu ataupun kemudiannya dikenali dengan perdana menteri yang pertama Malaysia. Artinya di sini boleh dilihat bahawasanya uh, ha, jiwa yang dididik oleh Syekh Abdullah Fahim terhadap anak muridnya yang tertampak kepada tuan guru Haji Ahmad Hashimi ini ialah jiwa yang menyatukan di antara ulama dan umara. Uh, ha, jiwa yang menyatukan di antara agamis dan nasionalis. Bukan hanya agamis saja menolak nasionalis, bukan hanya nasionalis saja menolak agamis tidak. Bahkan ada satu perkataan Syah Abdullah Fahim yang sangat masyur. Beliau mengatakan, Islam tidak menolak kebangsaan. Kebangsaan tidak boleh menolak Islam. Nah, artinya antara sama satu antara satu sama lain itu saling menguatkan. Karena tanpa negara, bagaimana kita nak melaksanakan Islam, nak melaksanakan hukum Islam? Tak. Maka kerana itulah dibinanya sekolah, dibinanya hospital, dibinanya rumah, dibinanya madrasah. Itu di atas negara, di atas tanah air. Bahkan kita dijadikan oleh Allah untuk bumi ini. Tak? Eh? Tuwa izqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi nah fil ardi khalifah jadi di bumi ini sebagai pengganti itu khalifah yang mengganti urusan jin ha yang dulunya jin lah yang mendiami ke orang panggil mendiami bumi ni jadi karena itulah semangat nasionalis ini sebenarnya dihidupkan oleh ulama kaum tua itu sebagaimana yang kita telah sebut dalam buku Syekh Abdullah Fahim dan uh, perjuangan uh, kebangsaan ulama ahlu Sunnah Wal Jamaah dan perjuangan kebangsaan ketika mana Uh, seruan daripada Sultan Abdul Hamid Asani Kepada Pan Islamiza Itu persatuan Islam seluruh dunia Maka yang menyahut seruan ini dengan ikhlas Ialah tokoh-tokoh ulama Ahlus Sunnah Wal Jamaah Yang berada di Mekah Al-Mukarramah Sehingga uh, Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al-Fatani Mengambil bayah dengan sekalian anak-anak murid Di pelosok dunia uh, Terlebih laginya Di sebelah Kepulauan Jawi kita. Kepulauan Nusantara. Itu termasuk orang yang ada ketika mana... Uh, mengambil sumpah taat setia itu... Di hadapan Kaabah. Di Multazam, Itu Syah Abdullah Fahim. Uh, begitu juga dengan Tuan Guru... Kiai uh, Haji Muhammad Hashim Asyari dan sebagainya. Iaitu... Berjanji taat setia apabila pulang daripada Mekah. Sama-sama uh, untuk menyebarkan dakwah Islam. Menghidupkan negara... Da, memperjuangkan uh, kemerdekaan bangsa dan negara uh, semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kalau kita lihat bila pulang daripada Mekah kebanyakannya ulama-ulama uh, dulu meletakkan nama madrasahnya dengan di, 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 digandengkan dengan perkataan al wataniyah al wataniyah berarti kebangsaan. Jadi pondok ketika itu sudah ada dah orang pagi pondok kebangsaan. Tidak. Madrasah Dairatul Ma'arif Wataniyah maknanya madrasah tempat belajar daerah kawasan ke Al Ma'arif orang yang cerdik pandai Al Wataniyah artinya kebangsaan. Nah itu. Jadi banyak dulunya Letakkan madrasah Al Wataniyah, madrasah Al Wataniyah atau Ma'arif Al Wataniyah. Hatta kalau tidak letakkan Al Wataniyah pun nama satu pondok tu kadang-kadangnya lebih dikenali nama tempatnya berbanding nama madrasahnya contoh seperti pondok tempat yang kami belajar di pondok pasir tumbuh tidak dikenalkan madrasah ah, diniyah Al-Bakriyah lebih dikenali dengan pondok pasir tumbuh pondok lubuk tapah pondok gelam mas begitu juga di Indonesia pondok lirboyo pondok sidogiri pondok sarang itu lebih dengan uh, dengan nama bagi tempat yang didirikan pondok tersebut inilah tanda bahawa ulama-ulama kaum tua dululah yang banyak memperjuangkan kemerdekaan dan semangat kebangsaan. Saya cukup-cukup terkilan apabila baru-baru ni uh, di hari kemer kemerdekaan kita baru-baru ni 31 Ogos baru-baru ni Taam membuat uh, satu programlah uh, iaitu menceritakan tentang Syah Abdullah Fahid. Jadi ketika itu saudara yang menjadi pengerusi uh, majlisnya ialah saudara Khairi daripada eh uh, apa nama ni penulis patriot ke apa tak ingatlah saya uh, beliau the patriot kalau tak silap beliau menceritakan bahawasanya di sekolah-sekolah kita sekarang sekolah kebangsaan kita sekarang ni antara soalan prasejarah yang dikeluarkan huh? antara soalannya yang dikeluarkan begini bunyi dia siapakah dua golongan yang menghalang perjuangan kemerdekaan kaum muda Ha, itu soalannya lebih kurang. Bentuk soalannya seperti itu. Maka dua golongan itu. Jawapan yang betul di dalam peperiksaan tersebut. Pertamanya ialah British. Yang keduanya ialah ulama' kaum tua. Allah. Ini salah satu daripada fitnatun fahisyah. Da? Fitnah yang jahat. Fitnah yang keji. Saya tidak tahu siapakah tokoh sejarah di negara kita ini. Sampai membuat uh, soalan sejarah seperti itu pastilah inti daripada buku teks sejarah tersebut berlaku pelbagai orang panggil ketidakbenaran dari segi fakta sejarah. Karena dari segi faktanya terlalu banyak bukti yang boleh kita dedahkan bahawasanya yang memperjuangkan kebangsaan, yang memperjuangkan semangat kemerdekaan yang menumpuk semangat patriotik di dalam jiwa-jiwa bangsa Melayu ialah ulama kaum tua nah kalau kata kaum muda bukan kita tidak kita tidak bukan kita menafikan nah tetapi <coughs> kaum muda ni berlaku orang panggil ketidakikhlasan ini kalau kita baca dalam kitab muzakirat Sultan Abdul Hamid Asani, As disebut dalam kitab muzakirat muzakirat ni mana diari Sultan Abdul Hamid Asani. As Apabila sur, seruan pan Islamism Persatuan Islam sedunia diserukan oleh Sultan Abdul Hamid Al-Thani. Khalifah Usmaniyah yang uh, yang terakhir, paling kuat ketika itunya. Uh, maka disahut oleh kaum muda dan kaum tua. Antara kaum muda yang menyahut seruan tersebut. Ialah di Mesir. Iaitu uh, Syekh Jamaluddin Al-Afghani. Uh, guru uh, yang sangat... Uh, disanjung tinggi oleh mufti Mesir ketika itu Syekh Muhammad Abduh rahimahullahu taala dan muridnya sendiri Syekh Rashid Ridha ha? Ha, yang alim betul betulnya Syekh Muhammad Abduh lah kita tidak pertikailah ke alim Syekh Muhammad Abduh eh. tapi dia mengambil orang panggil pemikiran-pemikiran yang moden tajdid pemikiran yang moden ha, ini daripada gurunya Syekh Jamaluddin Al-Afghani Ketahuilah bahawa eh, di dalam muzakirat Sultan Abdul Hamid Asani, As Disebutkan bahawa Syekh Jamaluddin Al-Afghani tidak ikhlas dalam menyahuk seruan Sultan Abdul Hamid Asani. Bahkan beliau pernah memberi satu rencana kepada Sultan Abdul Hamid Asani. Supaya mengiktiraf dirinya sebagai Imam Mahdi. Karena itulah Sultan Abdul Hamid Asani merancang satu perangkap terhadap Jamaluddin Al-Afghani. ini Sehingga dia datang ke Turki, Istanbul maka Sultan Abdul Hamid Asani menangkap Jamaluddin Afghani di ha, Turki. Jadi Syekh, apa Syekh Jamaluddin Afghani ini tokoh ha, kaum muda yang diangkat-angkat dalam buku-buku teks sejarah yang kononnya ha, melaungkan perjuangan kemerdekaan dan kebangsaan dan sebagainya memperjuangkan semangat kebangsaan dan kemerdekaan. Akhirnya Sultan Abdul Hamid Asani sendiri yang menangkap beliau kerana apa? Dah telah banyak terbocor bahawasanya beliau tidak ikhlas dalam menyahut seruan, persatuan Islam yang diseru oleh Sultan Abdul Hamid al -Sani. Tidak sama seperti kaum tua. Kaum tua benar-benar ikhlas. Bahkan boleh dilihat Syekh Ahmad bin Muhammad Zia Al-Fatani nah, dijadikan duta, salah seorang duta Sultan Abdul Hamid Al-Thani untuk menghubungi sultan-sultan yang berada di tanah Melayu dengan sultan Uh, khilafah Utsmaniyah dan merancang penerbitan penerbitan kitab-kitab buku-buku nah uh, untuk dicetak disebar luaskan sebab tu kalau kita perasan nah uh, kitab-kitab yang uh, ditulis di, dicetak di zaman Syekh Ahmad bin Muhammad Zaid Al-Fatani itu kebanyakannya ada di belakangnya doa kepada Sultan Abdul Hamid Astad. Nah, uh, jadi daripada murid Syekh Ahmad bin Muhammad Zaid Al-Fatani ini Lahilah Syekh Abdullah Fahim. Nah, daripada Syekh Abdullah Fahim, tok kenali Kiai Hashim Asy'ari, Lahilah pula nah, ni tuan guru Haji Ahmad Hashim. Uh, jadi uh, apa? Terlalu banyaklah kita nak sebut bukti-bukti bahawasanya kaum tualah yang memperjuangkan kebangsaan, yang memperjuangkan kemerdekaan. Habis tu kenapakah dikatakan kaum tua ni nah bila disahuk bila di bila diisytiharkan kemerdekaan Indonesia maka kaum tua ni banyak tidak menyahuk seruan kemerdekaan ah uh, kerana itu nak dijadikan orang panggil apa uh, Indonesia Melaya Raya dia panggil dekat ni mana satu satu negara yang besar tapi kebanyakan ulama-ulama kaum tua kita ketika itu tidak menyahuk perlu difahami bahawasanya Uh, perbezaan penjajah di Indonesia dan penjajah di Malaysia di Tanah Melayu itu yang menyebabkan lahirnya tindak balas yang berbeza taghayyurul ahkam bitaghayyuril azmani wal makani wal ashas berbezanya hukum tu kerana berbezanya tempat uh, uh, berubahnya tempat berbezanya tempat berubahnya tempat, tempat masa dan individu seseorang tersebut jadi kalau kita lihat di Indonesia yang menjajah Indonesia itu ialah Belanda. Dan cara penjajahan Belanda itu ialah menjauhkan ulama daripada keraton, daripada istana. Sehingga ulama bersama dengan rakyat bangkit untuk menegakkan negara jumhuriya, negara republik. Berbeza dengan cara penjajahan British. British tidak mengganggu soal agama. British hanya nak kekayaan isi bumi daripada tanah Melayu kita. Maka kerana itulah urusan agama masih diberi peluang kepada Sultan untuk ada penasihatnya, iaitu Syekhul Islam. Dan Syekhul Islam ketika zaman tersebut, itu di kalangan ulama-ulama kaum tua. Nah, itu ah, seumpama sahabat Syekh Abdullah Fahim sendiri. Nah, uh, apa nama ni? Syekhul Islam di Kedah tu. Uh, lupa lah nama apa, saya tak ingat dah. Mungkin Ustaz Amir ingat kot nama nah yang mengarang kita tentang wahdatul wujud tu nama apa dah a uh, Wan Sulaiman a uh, Sheikhul Islam Kedah Wan Sulaiman nah Sheikhul Islam uh, apa di Selangor nah huh? Sheikhul Islam uh, Tengku uh, Mahmud Zuhdi nah Daba' al fatani dah banyak lagi Sheikhul Sheikhul Islam Al Minangkabawi di Perak termasuklah juga Sheikhul Islam Pulau Pinang yang pertama ialah Tuan Guru Haji Abdullah Fahim. Jadi kerana itulah tutup guru kaum tua kita ni melihat bahawasanya masih ada ruang untuk para alim ulama berdamping dengan sultan untuk menasihati agama. Maka kerana itulah tidak ada alasan untuk bangkit eh, eh, apa merdeka bersama dengan Indonesia. Eh, daripada sinilah buku teks sejarah kita eh, mereka mengatakan ulama kaum tua ni banyak menjilat istana nak berdamping dengan para sultan nah? seumpama nak dikatakan ulama kaum kaum tua kita ni ulama su wal iazu billahi min zalik nah tidak benar nah uh, itu tidak benar nah bahkan ulama kaum tua kita ni memang siap untuk memperjuangkan kemerdekaan daripada penjajahan tetapi uh, <tuh> Bagaimanakah ke orang Kedepankan keamanan daripada peperangan Nah, Kerana itulah ketika Sa'dun Jubir mengatakan Kalau British Tidak mahu bagi merdeka juga ya, Tuk Guru Kami siap untuk berperang dengan British Untuk berkorban nah, Untuk melawan British Mengangkat senjata Jadi kata Syamullah Fahim sabar Ha? jangan didahulukan dengan kekerasan. Cuba dulu dengan cara diplomatik, dengan cara keamanan. Nah, ha? akhirnya berjaya merdeka dengan tidak menumpahkan satu titik pun darah mana-mana ha? umat di dalam tanah yang penuh berkat. Itu tanah Melayu kita ini. Yang kemudiannya berganti dengan nama Malaysia. Itu pun daripada firasah guru kepada Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi. Nah, ha? itu Tuan Guru Syekh Abdullah Fahid. Baik. Para penonton yang dimuliakan oleh Allah, kalau kita lihat setelah mana takris isi kandungan di dalam buku pedoman atau panduan bangsa. Nah, daripada nama panduan bangsa ni saja sudah pun menggambarkan uh, apa? semangat kebangsaan dan semangat nasionalisnya yang ada dalam jiwa tuan guru Haji Ahmad Hashim. Terlalu banyak khisalul mahmudah na budi-budi perkertian mulia nak sifat-sifat yang mulia yang disebut oleh tuan guru Haji Ahmad Hashimi dalam ni antara lain yang disebut pertamanya ialah tentang mara yakni semangat mara ke depan kemudian sabar kemudian tulus kemudian putus asa harapan bacul cuai berani tapi yang saya ingin petik sedikitnya ialah tentang kebangsaan. Nah, itu kalau siapa yang ada buku ni pada muka surat 75. Nah, dalam banyak-banyak tajuk yang diletak oleh uh, tuan guru Haji Ahmad Hashimi yang mata saya melekat melekat dan terus baca sampai habis tajuk tersebut ialah tajuk kebangsaan. Nah, nah ataupun dalam bahasa yang kita kenalnya nasionalis, nah, nasionalisme, nah, kebangsaan. Jadi jangan kita terpengaruh dengan dakwaan orang kata nasionalisme ni menolak Islam. Tidak betul tuan-tuan. Nah ini uh, salah satu daripada kesilapan fakta sejarah. Uh, Barangkali nya mereka membaca buku sejarah yang ditulis oleh ahli-ahli uh, sejarah Timur Tengah tentang bagaimanakah nasionalisme di Timur Tengah tu mula timbul. Yaitu nasionalisme di Timur Tengah itu mula timula terbe mula dihidupkan oleh seorang a uh, penganut agama Kristian yang berfahaman sekularisme iaitu namanya Michel Aflaq yang mendirikan parti Ba'ath. Nah, tu uh, yang mana beliau ni ialah menantu kepada Perdana Menteri Israel, Perdana Menteri Zionis, nah iaitu Golda Meir kalau tak silap saya. <tuh> nah, daripada situlah timbulnya nasionalisme di, di Timur Tengah iaitu satu alat untuk menjatuhkan khilafah Uthmaniyah. Nah, eh, kononnya Uthmaniyah ni ajam yang menjajah bagi Arab. Maka untuk menjatuhkan Uthmaniyah, maka dimainkan sentimen bangsa. Semangat nasionalisme yang dihidupkan di Timur Tengah tu eh, memang betul-betul daripada Yahudi, daripada anasir-anasir luar, Memang untuk menjatuhkan kerajaan khilafah Usmania. Maka berbezalah dengan nasionalisme yang terbaik, yang hasil di Kepulauan Nusantara kita. Berbeza. Kerana apa kata saya kata berbeza? Kerana pertamanya, negara-negara di Kepulauan Nusantara ini tidak pernah pun dijajah oleh Uthmaniyah. Tidak pernah berada, kalau kata jajah itu agak kasar tidak pernah berada di bawah pemerintahan Utsmaniyah. dia apabila duduk di bawah Utsmaniyah maka gubernur-gubernur dia dah <coughs> gubernur-gubernurnya ialah gubernur-gubernur yang dilantik oleh Utsmaniyah. bila dilantik oleh Utsmaniyah mestilah namanya ada pasha belakang Nah, Mahmud Pasha ke nah, Zaglul Pasha ke nah, itu tanda dia kata bahawasanya itu daripada lantikan Osmania, menteri ataupun gubernur yang dilantik oleh Osmania. Sedangkan di Kepulauan Nusantara kita ni tidak ada nama bahasa ada kesultanan masing-masing. Ada kesultanan Melayu Fatani, ada kesultanan Demak, ada kesultanan Minangkabau, ada kesultanan apa Melayu Delhi, ada kesultanan Kelantan, ada kesultanan Kedah, kesultanan tu kesultanan sendiri. Artinya kita tidak duduk di bawah uh, apa uh, wilayah uh, takluk Osmania, tetapi Osmania tetap prihatin dengan umat Islam yang berada di Kepulauan Nusantara. Bahkan kalau kita baca sejarah uh, banyak kali dihantarkan bantuan untuk melawan Belanda ketika mana Belanda menyerang Aceh. Bahkan begitu sekali rapatnya Osmania dengan Aceh sehingga bendera Aceh itu pun salah satu daripada Uh, apa pelambangan uh, lambang daripada Uthmaniyah. Jadi pendek katanya tanah jajahan di tanah Nusantara kita ni tidak pernah berada di bawah takluk takluknya uh, Uthmaniyah. Ah, habis itu siapa yang menjajah kita? Yang menjajah kita ialah Belanda, Portugis, British, Jepun dan sebagainya. Inilah penjajah-penjajah yang menjajah kita. Maka kelahiran semangat kebangsaan yang berada di Nusantara itu berbeza dengan nasionalisme kebangsaan yang lahir eh, di Timur Tengah. Di Timur Tengah, lahirnya semangat nasionalisme itu tujuannya untuk membina negara bangsa dan menjatuhkan Osmania. Adapun ya, eh, kelahiran semangat kebangsaan nasionalisme eh, di Kepulauan Nusantara. Itu daripada Qalbul Mu'min daripada jiwa-jiwa orang -jiwa mukmin bahkan daripada alim ulama nah ha? ha? seumpama Kiai Hashim Asy'ari Kiai uh, Abdullah uh, kiai Abdul Wahab ha uh, Kiai Wahab Hasbullah. Kiai Abdul Wahab Hasbullah. Kyai Bisri Samsuri Syekh Abdullah Fahim. Tuan Guru Haji Abdul Rahman Merbuh bahkan Tuan Guru Haji Abdul Rahman Merbuh ni punya banyak ha pantun dan syair tentang kebangsaan dan melawan Melayan Union dan sebagainya. Itu kita bicara nanti. Jadi salah satu daripada tajuk yang sangat Masya Allah eh, kalau kita baca di sininya pada muka surat 75 Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi dia tulis kebangsaan. Kita baca sikit. Kita kata dia kata begini. Kata Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi rahimahullah ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fidara'ini amin ya rabbal alamin. Kata dianya sebesar-besar hairan dan ta'ajub. Atau sebesar-besar kehairanan dan ta'ajub. Rasa tercengang. Melihat kepada keadaan seseorang yang berpengakuan yang ia mempunyai semangat kebangsaan. Dia mulakan orang panggil tentang kebangsaan ini. Apa? Nak menyedarkan orang yang merasakan dia tu seorang yang memperjuangkan kebangsaan. Pada hakikatnya belum lagi diiktiraf dia seorang pejuang tanah air, pejuang kebangsaan. Dan dia mendakwa dirinya yang ia akan bekerja menebus tanah airnya dengan harta dan jiwa. Jadi dia kata seseorang tu yang dia, dia hairan tadi tu yang mem, yang mengaku kata mempunyai semangat kebangsaan, orang tu pula dakwa diri dia nya nak, nak bekerja menebus tanah air dengan harta dan jiwa. Tetapi kata Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi, di sana kita melihat tingkah lakunya amat berlainan dengan apa yang ia dakwakan. Ha, tengok. Di sini kalau kita lihat, Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi nak memberitahu kepada kita bahawasanya ha, sesuatu perkara tu mestilah kita dahulukan dengan perbuatan lebih daripada dengan percakapan. Nah, maka kerana itulah katanya eh, alim ulama kita lisanul hal afsahu min lisanil maqal lidah kelakuan lidah kelakuan perbuatan kita nah PL perbuatan kita tindak tanduk kita itu lebih fasih lebih jelas daripada apa yang kita bercakap apa yang kita dakwakan apa yang kita tuturkan dengan mulut kita nah di sini syekh Tuan guru Haji Ahmad Hashimi nak menyuruh ha, nak mengajarkan kita, nak mendidik kita supaya kita dahulukan perbuatan daripada percakapan. Masya-Allah. Ini sangat besar. Sebab tu saya kata buku ni sepatutnya kena diwakafkan kepada seluruh pondok-pondok di tanah Melayu di Malaysia kita. Bagi jadi satu silibus. Silibus wajib di dalam pelajar-pelajar uh, pondok. Kenapa? Karena selain daripada kalau kita kata eh bak sabar, bak apa lagi? Uh, <coughs> bak apa? Uh, harapan, nak tulus ikhlas, apa ni macam ilmu tasawuf. Ya. Yeah. Tetapi di sini dia orang panggil mengaitkan khisalul mahmudah. Nak nilai-nilai budi-budi pekerti yang baik, nak dengan Uh, wawasan kebangsaan itu dengan wawasan bernegara ha, jadi membuatkan kalau kita kalau orang pondok baca buku ni menjadi kalau orang pondok tu tidak lagi jemu ha, cuba kita lihat tadi yang Ustaz Abdul Aziz bentang tadi masyaallah tuan guru haji Ahmad Hashimi ni kalau orang tanya kenal tak tuan guru tuan guru haji Ahmad Hashimi orang tak kenal orang tua-tua tu tak kenal katanya Ustaz Abdul Aziz tadi Lepas tu kalau sebut tuan guru, kalau sebut Haji Ahmad Skor, oh, kena selalu. Kan apa Skor tu? Kan tadi Main bola sepak tu. Main bola sepak tu dia dia di gelas skor, dia boleh skor apa? go berapa berapa butir go. Ha itu. Itu tuan guru Haji Ahmad Syin ni. Nah? Nah? nah. Bahkan kalau kita tengok sejarahnya, beliau dengan tok guru Haji Ahmad Badawi ni pernah di Mekah Al-Mukarramah memperkenalkan permainan bola dan beliau menubuh iaitu tok guru Haji Ahmad Badawi dengan sahabat-sahabatnya seumpama tuan guru Haji Ahmad Syimin menubuh kelab bola sepak pertama di Mekah Al-Mukarramah. Kalau tak silap saya nama kelab tersebut kelab Ittihad kalau tak silap. kalau kalau silap bagi baliklah sebabnya Uh, sahabat saya Ustaz Abdul Rahim Katib Am Nahdlatul Ulama tu pernah buat research dia cari kelab bola tu sampai sekarang masih ada dan kelab tu ditubuhkan oleh tuan guru Haji Ahmad Al Badawi anak Syekh Abdullah Fahid bersama rakan-rakannya itu hebatnya no progresifnya baik uh, baik <tuh> uh, tetapi uh, tadi kita baca dah kerana apa tu? Kita melihat kepada tingkah lakunya amat berlainan dengan apa yang dia dakwa. Kerana kita menyaksikan dia bekerja kuat pada membinasakan kubu kebangsaannya. Ha, dengar. Ha, tu ilak dia kata berlainan tingkah laku dengan dakwaan tu kerananya tengok dua kerja tu banyak nak lah, Hancur kebangsaan. Hancur kubu kebangsaannya. Kubu tanah airnya juga. Dengan berbagai-bagai helah dan tipu daya dan putar beliknya yang nyata. Ha dah. Ha. Sanggup nak kepada kekuasaan ini sehingga dah menghancurkan negara sendiri, menghancurkan tamadun negara sendiri, nah, kemajuan negara sendiri, nah, saqafah peradaban negara sendiri. Ini kalau kalau hilang di jiwa kita semangat hubbul watan ini memang akan berlaku. Contoh kalau kita tengok di negara-negara timur tengah, seumpama di, di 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 Iraq, nah hancur negara. Kenapa? Nok kekuasaan tu sehingga sanggup menghancurkan negara, sehingga membuka peluang kepada orang lain itu masuk untuk menjajah negara. Ini apabila tidak adanya semangat kebangsaan dalam jiwa ataupun menunggang kebangsaan, nah, nah semata-mata untuk meraihkan kekuasaan, ketika itu, nah apa yang didakwa tidak selari dengan apa yang dibuat kerja. Lalu kata Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi lagi, seseorang yang menyeru atau mendakwa dirinya dengan semangat kebangsaan, belum diakukan yang dia benar-benar bersemangat kebangsaan, sehingga kita dapat lihat dia bekerja kerana tanah airnya. Jadi orang mengaku saya semuanya semangat kebangsaan, saya memang semangat nasionalis belum dapat diakui sehingga kita lihat kerja dia tu apakah kerjanya untuk tanah airnya baktinya untuk tanah airnya itu apa ah tu dan ia memberi apa jua yang ada pada sisinya nah daripada tenaganya apa yang ada pada sisinya ini bayan daripada tenaganya nah harta dan jiwanya buat memajukannya memajukan tanah air dia bersama dengan mereka-mereka yang memimpin untuk ketinggian tanah air dan dia mendirikan bersama-sama dengan orang yang mendirikan tapak kehidupan tanah air. Ini sama seperti uh, khutbah Al-Iqaz yang disebut oleh Syakbullah Fahim dalam khutbah Al-Iqaz. Ada mereka yang berusaha untuk mematahkan tangan atau kaki pergerakan bangsanya. Bangsanya nak maju, dia pergi patah. Bangsanya nak bersatu, dia pergi pecah bangsanya nak ke depan dia mundur ke belakang. Ada. Nah, bangsanya telah pun sepakat dia wi jadi roboh pakatan. Ha nah, ini. Ha nah. bangsanya telah aman dimainkan sentimen agama, sentimen bangsa. Sebab itulah Tok Guru Haji Ahmad Badawi pernah sebut. Nah, bila dah orang panggil merdeka tu disebut dalam satu perkataan dia, dia kata, tanah air kita ni yang dipertuang agung ulil amri mutlaknya ialah beragama Islam. Perdana Menterinya ialah beragama Islam. Dan Islam disebut sebagai agama bagi persekutuan tanah Melayu. Iaitu agama bagi negara. Atas alasan apakah lagi untuk dicera ha, diceraberaikan dan dihancurkan dengan menggunakan mengatasnamakan agama. Itu perkataan Tuan Guru Haji Ahmad Badawi. Ha, menggunakan dalil-dalil agama untuk memundurkan bangsa, memundurkan negara. Atas alasan apa lagi? Eh, tu. Tengok. Adapun mereka yang berusaha untuk mematahkan tangan atau kaki pergerakan bangsanya di dalam apa jenis cawangan-cawangan, orang yang sedemikian ini sangat jauh di antaranya dengan kebangsaan yang sejati. Mengaku je kebangsaan tapi tidak sejati. Walau seberapa tinggi laung tempik sorakan Walau-walau kami ini kok pejuang kebangsaan, dan walaupun penuh alam ini dengan suaranya yang ia berkata kepada bangsanya, dia kata mana? Saya daripada orang-orang yang mempunyai semangat kebangsaan yang tulus, maka dia belum lagi dikatakan uh, pejuang kebangsaan yang sejati kata tuan guru Haji Ahmad Hashim ini. Kebangsaan yang sebenar ada nah, tengok. Ini definisi kebangsaan yang dibuat oleh. Uh, Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi dalam uh, Panduan Bangsa, dalam kitab Panduan Bangsa ini, kata apa Kebangsaan yang sebenar Ialah satu semangat Atau perasaan Yang kasih kepada tanah air Dan berkhidmat kepadanya Kepada tanah air Kebangsaan yang demikian Redoh ia mati Asalkan tanah airnya hidup Dan redoh ia sakit Asalkan bangsanya sehat Masya Allah. Ini, ini, ini definisi dia. Sama Seperti yang saya sebut tadi. Nah, apa makna nasionalisme? Nah, ibaratun an hubbil watani wal qawmi. Ibarat daripada cintakan tanah air dan cintakan bangsanya. Apa yang disebut oleh Tuan Guru Haji Ahmad Hashim ini, Masya Allah. Tapi sayangnya kita tinggal apa yang ditulis oleh ulama-ulama kita. Kita suka ambil eh? acuan-acuan yang entah daripada mana. Kenapa lekeh sangat ke ulama-ulama tanah Melayu kita? Nah, ini saya cerita sedikit. Nah, di awal-awal saya nak uh, apa memperkenalkan Syekh Abdullah Fahim dengan Nahdlatul Ulama Melayu Naamnya tu. Banyak tempat-tempat kuliah apabila saya tanya kepada hadirin yang hadir, kenal tak Syekh Abdullah Fahim? Kebanyakannya mengiling kepala tidak kenal. Allah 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 sungguh duka cita tak tak kena tapi kalau kita sebut kena ada Syekh Yusuf Al-Qardawi oh oh angguk kena uh, salah kau ke ustaz kena Syekh Yusuf Al-Qardawi tak salah ulama juga nah tapi kenapa kita boleh tinggal ulama ha? tanah Melayu kita sendiri ulama asli daripada negara kita sendiri sehingga kita tu lupa kepada mereka dan ingat kepada tokoh-tokoh daripada negara yang lain. Nah, apa jasanya Syekh Yusuf Qardawi untuk negara kita? Bukan hanya kata tidak ada jasa, ada jasanya. Tetapi yang berjasa besar memberi irsyad petunjuk kepada Tunku Abdul Rahman dan pemimpin-pemimpin Melayu ketika itu untuk mencapai kemerdekaan ialah Syahbullah Fahim dan tokoh-tokoh ulama pada zaman tersebut tapi tak kenal. Ini sangat menduka cita. Nah, sangat-sangat menduka cita. Habis-habis terik pun kenal. Oh, hak bagi tarikh merdeka tu. Oh, lekeh sangat. Jadi jasa Syahbullah Fahim itu hanya bagi tarikh merdeka saja, tak betul. Paling kurang ada tujuh jasa besar Syahbullah Fahim dengan kemerdekaan tanah Melayu kita itu boleh lihat dalam video-video dalam Facebook saya pun ada dalam Facebook Na'am pun ada dalam YouTube pun ada insya-Allah. Boleh lihat balik apakah tujuh paling kurang jasa besar Syekh Abdullah Fahim dan alim ulama ketika itu dalam memberi petunjuk kepada pemimpin-pemimpin Melayu untuk mencapai kemerdekaan Tanah Melayu ketika itu. Jadi ulama-ulama seperti inilah sepatutnya kita kena ingat, jaga, hemburkan ilmunya. Nak Ah ha, kita kitab-kitabnya dijaga. Saya saya cukup-cukup eh, -cukup, ha, berterima kasihlah kepada Al Fadil Ustaz Abdul Aziz dan Ustaz Muhammad Zafri ini kerana dengan penuh ketekunan dan bersungguh-sungguhnya hingga terlahirlah buku yang lama dah saya tunggu. Nah, ha, ketika mana Ustaz Zafri itu ada uh, ada apa? inbox di Facebook saya kalau tak silap. Saya dah nak minta dah panggil lengkap buku tersebut. Tapi dia kata, InsyaAllah nanti akan ditulis balik, akan diterbit. Jadi Alhamdulillah, eh, terdapatlah orang panggil siap buku ni. Saya rasa sangat-sangat bagus. Buah kalau boleh wajib seluruh bangsa Melayu ni beli buku ni, dibaca, diulang kaji, diteliti, dihayati, serta diamalkan. InsyaAllah bangsa kita akan menjadi umat yang mutamadin. Umat yang membina peradaban. Umat yang maju ke hadapan kalau kita benar-benar membaca, menghayati dan mengamalkan isi kandungan yang berada dalam buku. Bahkan kalau dijadikan teks usrah itulah enggak bagus. Ya, yang yang berahi-bahi usrah itulah. Nah, nah daripada ambil acuan-acuan luar, ya. Yang tidak menunjukkan kejayaan, nah. Yang tidak menampakkan kejayaan nah kita dah ambil acuan-acuan luar. Baiklah kita ambil acuan yang sedia ada dalam negara kita dihidupkan kembali. Nah. dijadikan tak usrah. Insyaallah saya mungkin akan menjadikan ini juga salah satu daripada kitab yang akan menjadi uh, apa silibus wajib bagi pelajar pondok saya. Itu panduan bangsa. Sebagai satu kitab yang orang panggil menjadi satu uh, mata pelajaran yang mendidik nilai-nilai akhlak-akhlak mahmudah nilai-nilai yang terpuji budi pekerti yang mulia kepada para santri para pelajar pondok kami dengan berwawasan dengan wawasan kebangsaan wawasan negara yang jauh itu baik ini definisi kebangsaan yang disebut oleh tuan guru Haji Ahmad Hashimi masya-Allah sangat hebat kebangsaan yang sebenar ialah satu semangat atau perasaan yang kasih kepada tanah air. Dan berkhidmat kepadanya kepada tanah air. Kebangsaan yang demikian. Kebangsaan lagu tuduh. Redoh ia mati. Asalkan tanah airnya hidup. Biar dia mati. Asal tanah airnya tetap hidup. Redoh ia sakit. Asalkan bangsanya sehat. Masya Allah. Apa kalau tidak? Ibaratul ha? an hubbil watani wal qawmin. Apa kalau tidak? Inilah ibarat daripada cintakan tanah air dan cintakan kaum bangsanya. Ini. Nah, dah. Jadi mari mana ada setengah ustaz kita kata nak nasionalisme ni jadi syirik lah. La haula wala quwata illa billah. Banyak ustaz-ustaz yang tak mengaji ni nak cakap bab syirik. Hey. Kalau begitu takkan tuan guru Haji Ahmad Hashim ini syirik. Hey, ni orang kuat tauhid ni kok. Ni anak murid pada Mekah mujaddi ilmu tauhid di Mekah Al-Mukarramah al mengarang kitab Qiwamuddin ni isi kandungan kitab Qiwamuddin karangan tuan guru Haji Ahmad Asyimi ni ialah ha, sifat 20 ilmu akidah ilmu tauhid ala i'tika di ahli sunnati wal jamaah ini macam mana boleh kata syirik pula orang nasionalisme ni ha? ha? jangan terpengaruh saya banyak tengok tu ada ada setengah-setengah ustaz yang cakap gitu saya jawab dah di Facebook, di YouTube saya. Saya tak boleh juga geram juga kadang-kadang. Tak -kadang. apa macam hebat nak cakap. Nak kata ni syirik tuan-tuan, nasionalisme ni syirik. Oh, du. Nasionalisme ni ibarat daripada cintakan tanah air, cintakan bangsa. Redo kita mati asal tanah air kita hidup. Redo kita sakit asal bangsa kita sehat. Itu nasionalisme. Tiba-tiba syirik apa? Menyengutukan Allah. Betul ke tu? Al hukmu ala syait faru'un an tasawwurih. Nak hukum atas sesuatu tu mesti kena tasawur faru' dia. Apa makna syirik? Apa makna nasionalisme? Apa makna kebangsaan? Jangan ikut sedap mulut kita bercakap ya. Ada lagi seorang lagi ustaz tu ada juga yang bercakap. Wali-wali Allah ni pasti tidak akan berfahaman dengan fahaman nasionalisme. Aduh. Eh, Syekh Fahim tak cukup lagi keramat dia wali Allah. Nah, Kiai Hashim Asy'ari tak cukup lagi keramat dia waliullah. Syekh Ahmad bin Muhammad Zaid Al-Fatani tak cukup lagi keramat dia waliullah. Ini semua tokoh ulama ahli sunnah wal jamaah dan ulama yang mempunyai sifat nasionalisme, sifat kebangsaan, jiwa yang cintakan negara dan uh, bangsa dia. Uh, nak kata apa? Uh, tu jangan kita buat sedap cakap kalau kita tak tahu benda. La tatakallam qabla an Jangan kamu berkata-kata kalau kamu tidak mengetahui. Belajar dulu sebelum kamu nak cakap. Kamu nak kata nasionalisme ni syirik ke, nasionalisme ni kebangsaan ni sesak ke, tidak di, ha? diamalkan oleh ulama-ulama, awliya-awliya, waliullah. Eh, siasat dulu. Apa makna nasionalisme? Eh, ha? apa makna syirik? Apa makna kebangsaan tu? Betul ke hukuman kamu tu? Nah, boleh saya katakan mereka yang bercakap seperti itu sa ama yahkumun jahat hukuman tersebut jahat hukuman tersebut nah ya nah, tu habis kemudian kita sambung sikit lagi bagi tanah air ada mempunyai bumi putra kewajipan bumi putra terhadap pada tanah air samalah sebagai kewajipan anak terhadap bapa anak tidak dibilangkan berbakti dan berjasa kepada bapa sehingga dia bangun bersedia diri untuk berkhidmat kepada bapaknya uh, kalau dalam kitab Syamla Fahim Syamla Fahim kata uh, apa uh, tanah air itu seumpama ibu pertiwi uh, kalau kita tengok dalam kitab dia dikatakanlah uh, Syamla Fahim kata wa Fa inna huquqawatini kum la tuhsar wal qiyamu bitamhidi sya'niha fardun la yungkar fa innahal ummu syafiqatu ahmal ini kata guru tuan guru haji Ahmad Hashimi iaitu Syekh Abdullah Fahim dia kata mana wa inna huquqa watanikum la tuhsar sesungguhnya hak-hak bagi tanah air kamu negara kamu itu tidak dapat dibilang tidak dapat disakat amat banyak wal qiyamu bitamhidi sya'niha fardun la yunkar maka bangun memperbaiki keadaan negara keadaan tanah air itu ialah fardun Kewajipan yang tidak boleh diingkari. Kerana apa? Fa innaha kerana sesungguhnya tanah air itu al ummu syafiqatu ahmal ialah ibu pertiwi, ibu yang dikasihi makna ibu pertiwi yang dikasihi yang sangat berat pikulan tanggungjawabnya. Ha itu. Ha, anak murid dia kata seumpama anak dengan bapa. Ha untuk murid dia kata seperti anak dengan ibu pertiwi. Ha itu. Baik. Demikianlah bumi putera tidak dihitungkan bumi putera. Seorang yang mengaku dia bumi putera tidak boleh dikatakan dia bumi putera yang sebenar sehingga dia bergerak untuk mengkhidmatkan dirinya untuk tanah airnya. Jadi bangsa Melayu dan bumi putera, pribumi yang asal eh, duduk di dalam negara ni kita tu tidak layak dikatakan eh, ketuanan asal. Ha, eh, bumi asal, putera, uh, bumi putra asal. Kalau kita tidak berkhidmat untuk negara kita. Jangan kerana ada hak keistimewaan. Nah, ada ketuanan, ada hak keistimewaan menyebabkan kita tu jadi kanak-kanak istimewa. Ha? Jadi galih, lalai, leka kerana banyak kesenangan. Sehingga kita tenggelam ha? Ha, dengan kemajuan bangsa-bangsa yang lain ini cukup memilukan. Akhirnya kita bukan lagi bumi putera. Nah, ya, tu kita kena ingat tu. Ini pesanan ulama. Ya tu. Dan juga membulatkan hatinya pada mempertahankan apa-apa jua bahaya bencana yang akan mengenai tanah airnya. Siap bulat hati. Nah, bulat tu maknanya tandanya siap sedia sungguh. Bulat hati dia mempertahankan tanah airnya daripada segala mara bahaya yang bakal menimpa. Maka sangat dikehendaki pada mana-mana umat. Istimewa yang ini lebih-lebih lagi umat-umat kita Melayu. Hendaklah memperbanyakkan penuntut-penuntut yang berbudi pekerti dengan perangai yang elok yang telah ditanamkan di dalam hati mereka dengan satu tanaman yang telah masyur yaitu hubbul watani minal imani. Artinya kasih akan tanah air itu daripada iman. Masya Allah, Masya Allah. Ini, ini kata-kata Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi dalam panduan bangsa, dalam buku panduan bangsa yang mana beliau mengatakan perkataan hubbul watani minal imani ialah satu tanaman yang masyhur yang telah ditanam di dalam jiwa-jiwa para muaddin para warga negara para ahli watan anak watan tuh tanaman yang masyhur yang ditanam dalam jiwa-jiwa kita apa hubbul watani minal iman cintakan atau kasihkan tanah air itu bahagian daripada i iman kita tiada mendapati penuntut yang sedemikian lakunya dan perangainya melainkan ialah dengan jalan mengkorbankan harta pada jalan maslahat-maslahat umum. Mengkorbankan tenaga yang ada padanya untuk membinakan madrasah-madrasah yang sanggup atau jamin meniupkan ke, ke dalam hati-hati penuntut itu akan semangat kebangsaan dan kasih akan tanah air bersaing dengan lain-lain pelajaran. Oh, Masya Allah. Tengok. Dia kata kita ni tak akan dapat eh, ha? eh, ha? melahirkan umat-umat yang berbudi pekerti seperti itu. Melainkan kita kena korban harta kita untuk masalah umum. Korbankan tenaga kita membina madrasah-madrasah. Pondok-pondok. Sekolah-sekolah yang sanggup atau jamin meniupkan ke dalam hati-hati penuntut itu akan semangat kebangsaan dan kasih akan tanah air bersaing dengan lain-lain pelajaran. Nah, maknanya dalam pelajaran yang patut dimasukkan di madrasah-madrasah, di pondok-pondok, ialah pelajaran hubbul watani minal imah. Dan tidak ada persatuan yang seumpama ni di Malaysia. Saya kata tidak ada. Kalau di Indonesia ada Nahdlatul Ulama, yang didirikan oleh sahabat karib kepada Syekh Abdullah Fahim iaitu Ki Hashim Asy'ari. Ah, maka cita-citanya Syekh Abdullah Fahim itu supaya perkara tersebut juga hidup hadir di Malaysia. Maka kerana itulah kita menghidupkan kembali Naam tu supaya hadir di madrasah-madrasah, hadir dalam jiwa para-para ulama, tutup guru pondok kita dan para penuntut ilmu pondok kita. Nih, tanaman yang ditanamkan dengan hubbul watani minan iman itu ah tengok hmm dengan demikian semayan itu akan tumbuh dan hidup dengan suburnya di hati hati mereka dengan ditambahkan lagi amal-amal yang soleh supaya bila mereka telah sampai kepada hak kelakian-kelakian kelak dapatlah mereka itu bergerak dan bangun mempertahankan tanah airnya yang sangat berhajat kepada satu langkahan yang elok dan cermat buat membaikinya yang tanah air. Jadi supaya nantinya para penuntut ilmu yang ditanamkan hubbul watani minal iman dalam jiwa para penuntut ni nanti mereka tu pula besar. Nanti mereka tu pula dewasa. Mereka lah yang bergerak dan bangun mempertahankan tanah air. Yang sangat berhajat kepada satu langkahan yang elok. Bukan langkahan yang songsang. Langkahan yang cermat, yang elok, yang betul. Ini orang panggil begitu cermatnya tutup guru pondok kita dulu. Alim ulama tua kita dulu. Mereka tidak gopoh. Ha? Mereka sangat cermat, sangat halus, sangat teliti, sangat ikhtiak. Dalam setiap orang panggil <coughs> gerak kerja dan uh, apa perancangan mereka. Dan cermat buat memperbaikinya tanah air. Yang boleh dikatakan kerosakan tanah air itu yang boleh dikatakan kerosakan tanah air itulah disebabkan oleh angkara dan pekerti yang buruk yang mereka telah lakukan padanya dewasa yang lalu. Yang lebih dahsyat daripada bencana yang didatangkan oleh musuh mereka. Yang tidak terdidik dengan didikan kebangsaan dan kasih kepada tanah air. Tengok. Jadi Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi ini, dia, beliau meletakkan bahaya Orang yang tidak mempunyai semangat nasionalisme, orang yang tidak mempunyai budi pekerti yang baik, bahkan mempunyai budi pekerti yang buruk, ini lebih bahaya daripada penjajah yang datang menjajah negara itu sendiri. Karena tanpa penjajah pun, sudah dia dijajah. Jadi dijajah dengan budi pekerti yang jahat, akhlak yang buruk, dan jiwanya kosong daripada hubbul watani minal iman. Tengok. Jadi kalau kita nak baca sampai habis ni para penonton, panjang lagi ni. Nak? Uh, panjang lagi kalau kita nak baca sampai habis ni. Seeloknya para penontonnya kena belilah. Kena beli dengan Akademik Jawi. Nak? Di apa tu? Tadi Ustaz Amir pun duk sebut ada di apa dia nama tu. Eh? Apa nama dah Ustaz Amir? Kau Ustaz Amir pun tidur Shopee, lah. Kan? Shopee. Nak sebut Shopee. Tak ingat kita. Ada di Shopee tu. Boleh beli di Shopee. Uh nah beli di Shopee nah baca masya-Allah saya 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 sungguh sebab ni tengok ha dia sebut tu hubbul watan bukan saya rekod sendiri tu ha nah, anak oleh tu guru Haji Ahmad Asyimi hubbul watani minal iman ni satu tanaman yang ditanam dalam jiwa anak-anak bangsa nah ah ha, tu masya-Allah sungguh jadi kalau kita tak beli rugilah nah Bukan rugi akademik jawi. Akademik jawi tak rugi. Sini. Bukan rugi Ustaz Zafri ke Ustaz Abdul Aziz ke tidak. Rugi untuk diri kita sendiri. Rugi untuk anak cucu cicit kita sendiri. Yang mana tidak ada orang panggil pengetahuan tentang apa? Tentang semangat kebangsaan yang sebenar. Yang perlu ditanam ha, dalam jiwa-jiwa ha, umat Melayu kita khususnya umat Islam umat Melayu kita ni dan amnya seluruh ha? ha bangsa suku kaum yang ada dalam ha, negara kita ni. Nah, karena ni dia dia bersifat umum. Sebab tu kalau saya tengok kalau kita baca, beli buku ni kita ingat ke eh macam nak bicara tasawuf bukan tasawuf nak kata tasawuf bukan tasawuf kereta ni sebab dia macam memetikkan nilai-nilai yang murni dengan uh, apa membawa nilai-nilai yang murni itu untuk uh, wawasan bernegara. Saya tengok begitu. Sebab tu diletakkan nama panduan bangsa. Nah, uh, Jadi kalau kalian nak baca habis ni, kak, Masya Allah. Lebih pada pukul 11 pun tak habis lagi. Nah, uh, Saya kiranya tuan-tuan semua kena beli sendiri dan baca sendiri. Cumanya saya nak petik sedikit setelah selesai Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi menerangkan tentang kebangsaan dengan panjang lebar. Saya tak baca habis tu. Dia letak di belakang tu nasihatun. Satu nasihat. Uh, ini ialah satu nasihat. Saudara-saudara saya, kata Tuan Guru Haji Ahmad Syemi. Sebagai harapan saya, bangunlah saudara kepada belajar dan berbudi pekerti dengan budi pekerti yang terpilih. Sebagaimana bangunnya pemimpin-pemimpin Islam yang masyhur, seumpama saat Zaglul Basha, Mesir. Mustafa Kamal, Turki. Mustafa Kamal Atartuk. At Tiga itu, itu belum lagi orang panggil jadi somak ramak belum lagi. Dia Mustafa Kamat ni yang awal-awal tu memang menunjuk ke lah sehingga ulama-ulama pun paka puji. Buah ke Syah pada Syekh memuji Mustafa Kamat tertub. Karena ada awal-awal dia tu nak dapatkan orang panggil jadi presiden tu dia rapat dengan ulama, baik dengan tutup guru dah. Rupanya di sebalik eh di sebalik udang ada mi dia sini. Ah tu Muhammad Ali Basha Mesir, Muhammad Ali Jinnah, Muhammad Ali Syaukat Ali India, Tuan Haji Agus Salim Indonesia. Kerana tanah air saudara-saudara telah menyeru dengan katanya kata tanah air itu, saya sedia menanti. Teguhkanlah cita-cita saudara, moga-moga hiduplah watan saudara dengan bergemilang dan bergemerlapan. Ini kata Tuan Guru Haji Ahmad Hashimi, murid kesayangan Sheikh Syekhul Islam, tuan guru Haji Abdullah Fahim, mufti pertama Pulau Pinang dan rais akbar bagi Nahdlatul Ulama Melayu. na'am. Jadi saya kiranya a uh, cukup uh, sekadar ni kerana kalau uh, kita nak bedah buku ni dengan keseluruhannya memang sangat banyak, terlalu banyak orang panggil a uh, khisalul mahmudah yang disebut dalam ni antara lain selain daripada kebangsaan tadi agama, kemajuan merdeka. Jenis-jenis kemerdekaan, kemahuan, penganjur, yang ketua. Suka menjadi penganjur, suka jadi ketua. Dusta atau benar, sederhana, murah, bahagia, menunaikan kewajipan, kepercayaan, dengki, tolong-menolong, puji dan tegur, cekal, waris bumi, sekatan permulaan perjuangan, kejatuhan, guru, keelokan, perempuan, bersiap dan berserah, bersandar kepada kebolehan didikan dan asuhan bersatu menutup kata kesyukuran. Ha, jadi itu beberapa orang panggil fehreh lah nah, tajuk tajuk yang akan dibahas dalam kitab panduan bangsa karangan tuan guru Haji Ahmad Hashimi. Tidak lain tidak bukan memang tujuannya untuk lihyal malayu. Na lihyal malayu lihyal malayu dan yastaqil Tujuannya untuk hidup Melayu dan merdeka tanah air. Maka di saat sekarang ini merdeka dah tanah air kita, maka untuk apa? Untuk majukan lagi, mengisikan lagi kemerdekaan kita tu dengan kemajuan tanah air. Jadi saya kira cukup setakat tu dengan keuzuran saya sendirinya ha, kerana <tuh> sesemua batuk rasa kurang sehat demam dua hari ini saya mohon maaf di atas kekurangan apa yang saya bentangkan atau apa yang saya bercakap pada malam ni Mudah-mudahannya kita dapat manfaat daripada apa yang kita dengarkan pada malam ni. Saya rasa cukup setakat tu yang baik datang daripada Allah dan yang buruk daripada kelemahan diri sendiri. Yuktil hikmata mayasha wa may yutal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab wallahu muwafiq ila aqwamit tariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Jazakallah khairan kepada Al-Fadil Ustaz Ahmad Faiz Wa Wa'iyakum Wa, iya Wa uh, Masya Allah. Kita dah dengar panjang lebar dia tentang uh, isian tentang buku panduan bangsa ni dan juga sejarah perjuangan kaum tu. Uh, jadi sekarang kita bukalah kepada beberapa soalan. Boleh ya Ustaz? Dalam beberapa minit ni. Boleh, boleh, boleh. Okay. Uh, setakat ni di chat kita ada soalan. Uh, daripada yeah. saudara Luqman Zainuddin, apa peranan anak muda dalam mengisi kemerdekaan kini? Uh, baik. Mana ni? Okey. Uh, jadi soalan yang tanya apakah peranan anak muda dalam mengisi kemerdekaan pada masa sekarang ni? Peranan anak muda ialah belajar. Itu saja. Belajar sebanyak-banyaknya ilmu yang didapat dan diniatkan ilmu yang dia belajar tu untuk dibaktikan kepada kaumnya. Uh, seperti dalam ayat Quran Allah tak sebut kah? Uh, Waliyun ziru qawmahum. Supaya dia berbakti kepada kaumnya, kepada bangsanya. Itu semangat. Kebangsaan yang telah ditanam dalam Al-Quran Sisdi. Tak? Uh, supaya dia memberi peringatan, memberi memberi apa? Uh, baktian dia kepada bangsanya. Waliyun ziru qawmahum. Iza raja'u ilaihim. Uh, supaya dia berbakti, dia memberi peringatan ini dia berbakti kepada kaumnya, bangsanya. Jadi, apakah orang panggil uh, apa? Uh, anak muda perlukan untuk mengisi kemerdekaan? Belajar, mengaji, rebutkan peluang ilmu itu supaya uh, kita benar-benar menjadi uh, umat yang mutamaddin. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana mendirikan uh, negara di Yathrib. Nabi tidak meletakkan nama negaranya Daulah Islamiyah ataupun daulah Quraisyah wal Arabiyah. Tapi Nabi meletakkan negara Madinatul Munawwarah. Yang ini negara moden, negara maju yang bergemar Artinya Nabi SAW telah menanamkan setiap warga negara Madinah ha, menjadi manusia yang mutamaddin. Manusia yang membina peradaban. Bagaimana nak membina peradaban? Iaitu dengan ha, membina panggil membina hadarah dan saqafah. Saqafah artinya ilmu. Nah, ha hadarah dengan makna kemajuan dari segi ekonomi dan sebagainya. Dengan memajukan dari segi ilmu, spiritual dan ekonomi, nah, uh, barulah kita jadi bangsa yang membina tamadun. Menjadi umat Madinah. Nah, jadi itulah pengisiannya. Cuba kita lihat sekarang. Nah, ekonomi masih lemah kita. Ilmu masih terkebelakan kita. Dan banyak orang panggil mendengar benda-benda yang tidak berfakta yang tidak uh, tidak berfakta maksudnya nah, ha? terpengaruh dengan apa konspirasi itulah konspirasi ini ini saya tertengok dalam Facebook kata kalau Dajjal ni Dajjal ni Zahir 8000 ulama jadi pengikut Dajjal lo bodoh sangat 8000 ekor ulama tu ulama mana tu ulama Yahudi ke nah takkan ulama Islam tu 8000 jadi pengikut Dajjal takkan tak kenal Dajjal tu Dajjal Nah, ini satu penghinaan juga kepada uh, agama Islam dan umat Islam tu sendiri. Ha, uh, kalau ulama pula pergi orang boleh ikut dajjal. Lepas tu, umat Islam sendiri bodoh benarlah. Jadi terlampau orang panggil dajjal, dajjal, dajjal. Itu konspirasi tu konspirasi ni. Jadi akhirnya kita ni umat nak bawa ke mana? Nak bawa ke mana umat ni? Nah. Ha? Uh, tu saya rasa kalau kalaulah topi keledar ni baru dibuat pada zaman sekarang ni. Pasti dikatakan topi keledar ni memang untuk menguji orang panggil menjadikan orang panggil rakyat ni makmal, tikus makmal, dah. Bahaya topi keledar ni. Ha, saya tengok kawan saya beli topi keledar pakai pun accident mati juga. Baik tak payah pakai topi keledar. sini. Atau topi keledar tu ada chip masuk dalam tu. Nak, chip tu mendetail mendetekkan kita ke mana-mana Yahudi nak apa benda lagu tu kalau lagu ni lah bangsa kita punya kepala otak pemikirannya apa yang kita isikan dengan kemerdekaan yang diperjuangkan oleh tok nenek moyang kita oleh alim ulama kita dulu nah ini kenapa apa kerana terlalu banyaknya ambil benda-benda yang luar masuk ke dalam ambil nak ambil pemikiran luar masuk ke dalam ambil apa Uh, budaya luar masuk ke dalam. Ambil pemikiran luar masuk ke dalam. Yang mana ulama kita sudah punya pemikiran, manhaj, ilmu, pesanan, wasiat. Ya sepatutnya kita jaga, kita amalkan, kita laksanakan, kita sebarkan. Itu yang sepatutnya. Nah, nah itu. Jadi itulah uh, antara yang uh, apa bagi saya nya anak muda untuk mengisi kemerdekaan ini tidak ada cara lain ialah dengan kita belajar ilmu dengan benar dan kita tidak akan terpengaruh dengan apa-apa hasutan, apa-apa tunggangan. Karena di akhir zaman di akhir, zaman ini banyak orang menunggang, menunggang agama, menunggang bangsa, menunggang nah rakyat dan menunggang sebagainya nah untuk kepuasan nafsu syahwat kuasanya pangkatnya maka mereka sanggup tunggang di situlah kecerdasan kita anak muda. Kalau kita punya ilmu, maka kita tidak akan tertipu dengan penunggang-penunggang agama, penunggang bangsa, penunggang rakyat. Maka kita bangkit mengisi negara kita yang merdeka ni dengan perkara-perkara yang bermanfaat untuk bangsa, tanah air dan agama kita. Baik. Hmm. Baik terima kasih kepada Ustaz Pak jawapan soalan tadi. Uh, pada peserta dalam Zoom ini pun boleh tanyakan soalan, boleh menggunakan mic dan kamera. Dan boleh uh, sila, silakan. Tafadhal. Uh, kalau tak nak apa, kalau tak nak bercakap boleh type lah. Ha. Uh. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ustaz. Waalaikumsalam. Eh, ini bos kita sendiri. Apa <laughs> <laughs> Ya. Allah, saya demam uh, sikit. Eh? demam sakit tekak je Hmm. Ya. Yeah. Kena okay, nak minta pandangan Ustaz lah. Uh, ya. Yeah. Sikit lah. yeah. Kalau kita tengok ulama-ulama kita yang ni lah yang kaum mm -hmm. tua ni. Ya. Yeah. Dia satu kan kita nampak ketinggian ilmu dia, ketinggian apa faham dia terhadap kebangsaan tu memang jelas lah. Ya. Yeah. Tapi ada satu benda bagi saya yang juga digelapkan oleh sejarah jugalah itu ketinggian mereka dalam berbahasa tu lah. Itu bahasa jawi mereka tu kan. Betul. Itu yang yang digelapkan. Mungkin Ustaz boleh komen sikit kalau pasal hal tu. Dan apa nasihat Ustaz lah untuk cakap kita ni nak balik benda tu macam ikut jalan ulama kita. Eh, uh, saya melihat dah ulama-ulama kita zaman dulu memang sangat menitik beratkan tentang bahasa. Sangat-sangat menitik berat. Sehingga cara-cara mereka menterjemahkan daripada kitab Arab ke dalam bahasa Melayu tu mempunyai uh, lengkok-lengkok dia tersendiri mengikut orang panggil i'rab i'rab eh bahasa nahu Arab. Contoh kalau kita di dalam Melayu ni, nah kalau permulaan ayat dia panggil mubtada, uh, maka kebanyakan kitab-kitab lama Jawi dulu dia akan bermula. Khabarnya ialah, nah uh, fa'ilnya oleh. Nah, maf'ulnya akan maf'ul mutlaknya akan sebagai itu satu orang panggil apa, kaedah yang dibuat oleh tutup guru Melayu kita dulu dalam memudahkan para penuntut ini mengetahui uh, tarkib susunan uh, perkataan tersebut, mana mutadak khobaknya, fi'afailnya nah, uh, dan sebagainya jadi uh, <coughs> uh, dengan seiringnya orang panggil zaman berlalu, orang cukup cukup uh, apa cukup-cukup nak kepada kemudahan kata <laughs> ni. sikit-sikit nak mudah, nak segera, nak cepat. Apa duk ya, ya, akan dia, akan dia duk kali ya, ya. Itu sebenarnya ada domer-domer, domer-domer mustatir yang tersembunyi maknanya daripada satu-satu kalimah tu yang ditakdirkan oleh alim ulama kita. Jadi saya rasa memang uh, orang panggil apa? Eh uh, Uh, para penuntut ilmu agama kita terutama di madrasah di pondok nah memang orang panggil kena uh, lebih orang panggil uh, kembali menitik berat kau orang panggil soal-soal bahasa soal-soal uh, tulisan dan sebagainya kerana ini salah satu daripada uh, perkara yang dititik beratkan oleh alim ulama kaum tua kita itu. Hmm. Itulah komen saya sedikit dalam perkara tersebut. <laughs> Sebab tu saya saya sokong sebesar-besarnya lah akademik Jawi ni yang memertabak kalau orang panggil apa penulisan Jawi bahasa bahasa Melayu kita ha? Eh, untuk mengembalikan balik orang panggil martabak tulisan uh, Melayu tulisan Jawi bahasa Melayu bahasa Jawi kita ni supaya mempunyai satu orang panggil apa satu bahasa yang uh, ke depan yang mempunyai tata bahasanya, yang mempunyai disiplinnya, kawaid, kaedah-kaedahnya. Nah, yang bukan caca merbau dan sebagainya. Saya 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 cukup orang panggil uh, menyokong satu peratus lah. Ya, saya. Itu saja Ustaz Syukri. Ya, Ay, ya. malu kita bos diri tanya soalan. Tanya pendapat juga. Ya, murid ni, saya murid. Allah, Allah, Allah. Allah. Baik. Silakan. Ya. Ada lagi soalan daripada para peserta Boleh manfaatkanlah peluang ni Untuk bertanya apa saja Pada Ustaz Faiz kita Ya ada siapa yang nak tanya kalau, kalau saya nak Tanya Ustaz Abdul Aziz boleh Saya tanyalah Ustaz Abdul Aziz Ustaz. ada lagi ke ya? InsyaAllah saya cuba. Aa, ada lagi. <laughs> ada ada lagi. <laughs> selepas selepas apa? Uh, karya panduan bangsa Tunggu Ahmad Hashimi ada rancangan-rancangan lanjut ke untuk uh, kajian ataupun ulama yang daripada daerah apa kawasan kita lah, kawasan kampung, kampung Perlebatan. Ah oh, ha, baik. Ulama yang kebangsaan ataupun yang dapat didikan langsung daripada Syekh Abdul Fahim. Baik. Ah Sebenarnya apabila selesai saja Kajian tentang Tuan Guru Haji Ahmad Hashim ini Saya rasa berkenan Untuk mengkaji pula tentang sahabat beliau Iaitu Tuan Guru Haji Abdul Halim Al-Hadi Penggarang Kitab Tajazibul Atrof Atrof Al-Hadis Syarah ha, ya. Muhtar Al-Hadis Sebab apa saya nampak Beliau ini pun Seorang tokoh yang hebat Muhaddis Tetapi akan tenggelam Syar juga Ya. Syarah Sahih Bukhari pun ada beliau buat rasa. Ya benar. Betul. Kitabnya kitanya Ilham Albari. Ya betul betul. Ah ha. masya-Allah. Tapi manaqib dia pun saya kita saya rasa macam iyalah dia tenggelam dan manaqibnya pun tidak ada lagi yang cuba dibuat. Jadi, saya ingat ingat nak mengkaji tentang beliau ni. beliau oh. pun antara murid antara murid awal kalau ikut kajian saya tu antara murid lima murid awal Syekh Abdullah Fahim. Kalau kita ikut daripada pandangan apa dalam majalah pengasuh tu ada lima lima orang yang awal dan antara yang awal tu ialah Tuan Guru Haji Abdul Halim Al-Hadi lah tapi itu cuma harapan saya lah saya pun tak tahu lagi bagaimana apa nama Tuan Mak Syukri <laughs> kata itu saja insya Allah jawapan terima kasih banyak Ustaz Ustaz Zafri ada ke kat sini malam ni? saya rasa beliau mengikuti secara Facebook live ni <laughs> Okey, tak nanti kita salam ke salamlah kat dia. Ya, insyaAllah insya-Allah. Okey. Ah, uh, ada lagi soalan terakhir? Kalau tak ada, saya kira kita boleh ni lah, kita boleh tangguhkan dulu lah majlis kita ni uh, malam ni. Uh, Alhamdulillah, terima kasihlah kepada uh, Ustaz Abdul Aziz, dan juga Ustaz Ahmad Hafizuddin uh, atas uh, penyertaan bersama kita pada malam ini dan juga semua para peserta yang sudi bersama dengan kita sama ada di Zoom ataupun di Facebook ya boleh promolah apa kita punya perbincangan pada malam ini dan juga buku kita pada malam ini kita ter uh, kita bahaskan ini iaitu tawan bangsa dan tak lupa juga ya boleh juga dapatkan sekali Syaddullah Fahim iaitu kalau nak dapatkan cerita yang lengkap yang yang cantik boleh dapatkan kedua-dua ni kita kita ada jual dan boleh dapatkan di Shopee uh, Akademi Jalan Malaysia baik uh, sekadar itu saja daripada kami mohon maaf atas segala kekurangan uh, semoga kita dipanjangkan umur ya, dijaga dalam zaman yang agak mencabar ini dan kita doakan juga eh, kepada para asatizah -sat kita, Ustaz Abdul Aziz, Ustaz Muhammad Zafri dan juga Ustaz Muhammad Faiz uh, akan dipanjangkan umur, diberikan kesihatan, diluaskan ilmu dan moga-moga segala ilmu yang kita dapat itu uh, jadi uh, bermanfaatlah untuk kita bersama insyaAllah. Baik, uh, sekadar itu saja daripada saya. Mohon maaf atas mana-mana kekurangan sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Boleh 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 live ke Ah boleh ustaz. <laughs>